Ya, bismillah. Boleh mula. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang dihormati Cikgu Izzati dan Cikgu Ruzaini, merangkap guru-guru matematik tambahan semada, abang-abang dan kakak-kakak yang hadir, seterusnya para pelajar tingkatan 5 sekalian. InsyaAllah kita buka majlis kita dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. InsyaAllah tujuan kita adakan program ini adalah untuk mendengar dan mengambil input-input berguna daripada abang-abang dan akak-akak Promax yang baru-baru ini telah menghadapi dan mendapat keputusan SPM. Jadi kita akan dengar tips-tips berguna insyaAllah dan metod-metod yang diamalkan sebelum menghadapi ujian sehingga mencapai keputusan yang cemerlang, terutama sekali subjek admat yang kita semua tahu merupakan subjek killer bagi semua pelajar. Jadi insyaAllah tanpa membuang masa, saya persilakan tetamu kita yang pertama, saudara Faris. Majlis mempersilakan. Bismillah. Dengar tak? Dengar tak Mirul? Dengar ya. Dengar, alhamdulillah. Okay. Faris tak on camera ke? Sekejap, dia loading je, internet saya ni slow sikit. Okay, dia cakap kamera sebab belakang ni bisa lepas tu. Okay, nampak kan? Nampak. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Faris Iskandar bin Muhammad Yusri. Pelajar, bekas pelajar 5 Ibnu Sina, alumni ya sekarang. Okey, sebelum tu saya nak cakap terima kasihlah kepada Cikgu Ruzaini dan Cikgu Izzati atas kesempatan untuk sharing-sharing sikit kan, untuk kita borak-borak santai. Okey, tapi saya nak cakap saya tak ada prepare apa-apa slide pula. So, dengar je lah. Okey, so untuk saya punya sharing, saya pecahkan kepada dua. Satu tips yang khusus, satu tips yang am. Tapi sebelum kita go through kepada tips-tips tu, sebabkan masa 5 minit je, so saya try compresskan semua benda lah. Okay, tapi sebelum tu saya nak cerita lah. Admat ni adalah subjek yang paling bagi saya struggle gila nak belajar dia banding subjek-subjek lain. Sebab saya memang lemah gila bab-bab nombor ni. Mat mod pun paling tinggi pun saya rasa saya akan dapat A solid je. Jarang lah dapat A plus tu. Bukan jarang, saya tak pernah pun. So bayangkan kalau mat mod tu pun dah macam tu, so bila admat lagi lah payah kan. Dan nak jadikan cerita, admat ni jugalah satu-satunya subjek yang saya belajar dengan air mata. Ni tak tipu. Admat ni belajar sambil nangis tau. Dan admat ni juga waktu trial tu gagal. Lepas tu nak jadikan cerita, waktu admat trial gagal, Cikgu Izzati dia buat klinik tau. Okay, so korang bayangkan korang daripada satu kelas yang sama. Tapi dalam klinik yang Cikgu Izzati buat tu, kau seorang je daripada kelas kau dan kau seorang je lelaki. Yang lain tu daripada budak kelas lain. So memang down gila-gila waktu tu sebab rasa macam kita daripada satu kelas yang sama tapi yang join klinik tu kita seorang je. Kita seorang je daripada kelas tu, kita seorang je lelaki daripada kelas tu. So memang rasa down gila belajar admat ni lah. Okay, tapi apa yang saya nak cuba sampaikan adalah walau teruk macam mana pun korang sekarang kan, maybe sekarang ada yang rasa macam nak give up, ada yang rasa macam payah gila nak mampus. Memang tak dinafikan, memang payah gila. Memang payah gila. Tapi korang tahan je lah, buat je. Okay, so kita go through kepada tips yang pertama. Tips yang pertama saya nak share adalah untuk admat ni khususnya, kalau korang nak excellent, korang cari kawan-kawan yang sama-sama nak belajar dengan korang. Sebab bila kau ada satu support system ataupun surrounding yang nak belajar sama dengan kau, so kau akan lagi semangat lah untuk belajar. Okay, macam saya sendiri, apa yang saya buat dulu, saya ada dua study group. Waktu first awal-awal tu dulu, waktu start PKP awal-awal tu,
saya buat group dalam tu ada budak kelas kita orang je lah. Tapi dalam tu kita share semua subjek lah. Dan apa yang saya buat dalam tu, kita pecah-pecahkan. Maksudnya ada few subjek yang kita akan discuss dalam group tu. Lepas tu kita buat macam setiap satu subjek tu seorang ambil. So bukannya setiap orang akan ajar semua, tapi setiap seorang tu akan share based on subjek yang dia master. Contoh macam okay, kimia kita bagi orang ni, bio kita bagi orang ni. Sebab kalau kita nak prepare semua memang tak rapat lah kan, sebab kita pun banyak subjek nak kena carry kan. So ambil sikit-sikit-sikit. Dan kalau untuk admat specifically, saya ada group bersama Amira Omar. Dia pun salah seorang yang akan sharing dengan korang lah kan. Nak cakapnya Amira Omar ni banyak betul dia membantulah untuk saya improve dalam admat ni. Sebab sejujurnya saya jarang jumpa Cikgu Izzati. Bukan sebab Cikgu Izzati garam kan. Cikgu Izzati baik gila. Cumanya sebab saya jenis yang saya low self esteem tau. So bila macam okay, kita dah belajar banyak kali kan. Lepas tu cikgu pun dah terang banyak-banyak kali kan. Tapi still kita tak faham. Still kita tak tahu nak buat. Still kita rasa macam ya Allah, soalan mudah pun tak reti nak jawab kan. So dia rasa malu tau nak jumpa cikgu sebab banyak kali dah kita try nak buat tapi tak dapat juga kan. Tapi better untuk korang kalau boleh korang jumpa je cikgu. Sebab cikgu dia ada macam-macam cara untuk dia bagi mudah lagi bagi korang faham kan. Cuma sebab saya malu. Bukan malu. Yelah, saya malu sebab saya bodoh sangat. Okay. So carilah kawan-kawan yang nak belajar dengan korang. So nanti dia akan guide lah korang kan. Sebab yakinlah waktu lagilah bila korang online kan. Sebenarnya ramai je orang nak belajar sekali. Cumanya bila kau tak approach orang tu, so orang tu pun dia macam dia pun nak belajar sebenarnya, tapi bila tak ada orang yang ajak dia, so dia pun faham tak? So kau jadilah orang yang menggerakkan, okay? Itu tip yang khusus dia lah. Study group tu memang membantu gila-gila. So jangan lupa buat study group. Lepas tu tips yang dia yang klise lah. Jaga Quran, jaga hubungan dengan Allah. Lepas tu jaga hubungan cikgu. Ni paling penting lah. Jangan sakitkan hati cikgu lah. Jangan ulang apa kesalahan sini-sini sebelum ni. Jangan buat hati cikgu terguris lah. Ikut je apa benda yang cikgu cakap tu kan. Walau penat macam mana sekalipun, buat je. Sebab kalau kau penat nak hadap 12 subjek, cikgu-cikgu lagi penat. Dia ada banyak kepala nak kena fikir. Macam kau ni contohlah kau ada 50 orang kan. So setiap 50 kepala tu cikgu-cikgu tu nak fikirkan. So kalau kau rasa penat, cikgu-cikgu ni lagi penat. So buat je benda semua yang cikgu suruh. Jangan ingkar, jangan nak skip-skip, jangan ponteng-ponteng. Lagi-lagi online ni kan. Jangan ponteng lah. Jangan kau join tapi sebenarnya kau tak ada pun kat situ. Lagi-lagi admin. Kau rasa kau boleh ke? Memang mati lah. Dia ada kat situ sekali. Sambil online tu, sambil tulis apa semua kan. Lepas tu tak faham kalau dah habis kelas tu, PM lah cikgu. Okay. Lepas tu, tu je kot. Sebab 5 minit je kan. Lepas tu last sekali saya nak cakap. Quote ni saya pegang daripada dulu lah. Quote dia berbunyi, usaha yang kita lakukan sekarang takkan pernah mengkhianati kita. So apa benda yang korang tengah struggle sekarang ni, percayalah insyaAllah dia akan membuahkan hasil. So itu sahaja daripada saya. Sekian, wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, terima kasih diucapkan kepada abang kita yang pertama iaitu Saudara Faris. Seterusnya saya persilakan pula tetamu kita yang kedua, Saudari Najwa. Persilakan. Boleh dengar tak? Boleh. Kejap cikgu. Ya, yeah, teruskan. Okay. Boleh. Okay. Kak ada buat sikit slide lah untuk apa yang akan nak present ni. Okay, lepas tu. Okay, akak pun ada bagi beberapa tips untuk admit ni. Yang pertama,
fokus 100% dalam kelas. Maksud akak macam paling penting lah bagi akak time cikgu ajar, korang memang kena fokus 100% lah. So, lepas habis cikgu ajar tu, bagi akak latihan yang cikgu bagi tu, korang kena try buat. Kalau tak dapat, tanya cikgu, tanya guru-guru korang macam tu. Itu penting lah. Paling penting memang fokus 100% time cikgu ajar. Lagi kelas online ni, korang itulah, lagi tough sikit lah. Tapi korang kena itulah, kena fokus. So, okay. Yang kedua tu, latihan dan diary admit. Cikgu selalu cakap dekat batch kita orang, Cikgu Zain selalu cakap dekat batch kita orang, Cikgu Izzati selalu cakap dekat batch kita orang yang ajar akak kan. Cikgu cakap, cuba korang buat diary admit. Maksudnya, korang sediakan satu buku, soalnya buku panjang lah, buku log panjang tu, dan korang buat latihan semua dalam buku tu. So nanti kalau korang nak revise balik, korang tengok dekat dalam buku tu je. Senang. Dan based on topic jugalah. Okay. Akak pun buat juga dari admit ni, tapi selalu tukar-tukar buku jugalah. Macam tu. Lepas tu, poin ketiga tu guru muda. Guru muda penting lah, okay. Siapa yang dia guru muda, paling penting setiap kali dia nak ajar dekat kawan dia, niatkan yang kita ajar tu kita nak tolong kawan kita. InsyaAllah kita punya, apa yang kita dapat tu dua kali ganda daripada, dua kali ganda kita akan dapat kalau kita ajar kawan dengan niat yang baik macam tu. Penting lah. Dan siapa yang ada guru muda, sejujurnya akan cakap, selalu tanya guru muda korang. Tanya guru muda korang, tanya cikgu, tak salah pun tanya. Better tanya dan admit ni, korang tak boleh buat sorang-sorang. Dia memang akan struggle lah dan kita akan stress sorang-sorang kalau kita buat latihan sorang-sorang macam tu. Okay. Lepas tu, macam saudara Faris kata tadi, batch kita orang pun selalu buat study group. Antara kita-kita ni memang selalu buat study group jugalah. Penting lah buat study group sama kita macam tu. Lepas tu, akak, ini personal untuk akak lah. Setiap kali exam, akak memang sangat-sangat pegang nota cikgu, dan nota cikgu tu sampai dah macam lunai dengan highlight lah, dengan apa, sebab selalu sangat guna. Memang nota cikgu tu bagi akak sangat-sangat bantu kita untuk faham admit ni. Sejujurnya, macam tu. Okay. Faham tak? Dapat tak tangkap 5 poin ni? Aku cakap lagi sangat, sorry. Selalu aku cakap lagi sangat. Ya? Oh, fine? Dapat, okay. Nota cikgu tu, cuba tengok konsep dia, fahamkan konsep dia daripada nota cikgu tu. Akak, kalau nota akak tu hilang, akak akan cuba compilekan juga, cari juga daripada kawan-kawan nota yang cikgu bagi tu. Print balik, highlight balik, memang berconteng-conteng lah kat nota cikgu bagi tu. Macam tu. Okay, itulah antara tips akak, dan akak nak cerita sikit lah pengalaman akak pasal admit ni. Cikgu, dan dia macam awal-awal kita belajar admit ni, waktu kita form 4 macam tu kan, kita kena konsisten, cuba konsisten. Kalau akak lah, akak tak adalah terlampau menyelah daripada awal. Maksudnya daripada awal dapat A macam tu, tak adalah. Akak selalu macam okay, kalau kita boleh maintainkan B+, insyaAllah lepas tu okay je kita punya grade. Dia macam ada ke bawah sikit tu, itu waktu PKP lah. Kalau sikit sebab kita duduk rumah kan, kita struggle by our own self macam tu kan. So dia jadi macam kita down, lagi time diagnostik, lepas tu time trial SPM lagi lah. Soalan negeri 9 kan macam tu kan, soalan negeri 9 kan terciduk lah tengok soalan negeri 9 macam tu. Tapi kita konsisten je, kita macam tak boleh, aku boleh buat juga macam tu. Sebab aku dah belajar admin ni, aku kena buat juga untuk makan cikgu, mak ayah kita, dengan kita sendirilah. Kita kena yakin dengan diri kita sendiri yang kita boleh buat benda tu. Lepas tu, time waktu trial tu,
tengok trial tu kan baru balik kan, kita orang macam balik sekolah macam tu kan. Lepas tu waktu tu baru sedar diri sikit tau. Baru rasa sedar diri macam aku dalam, aku tak tahu betul elemen ni, aku kena. Lepas tu kita kena, masa tu tu lah baru start kita communicate dengan kawan, belajar kawan balik elok-elok macam tu. Dan betul lah apa ni, apa yang Faris kata, kita admit ni memang study group, tanya orang macam tu, memang kena banyak communicate. Sebab kita memang tak boleh struggle seorang-seorang sebenarnya. Macam tu. So admit waktu SPM tu yang kita boleh naik, waktu tu lah. Waktu tu lah kita, waktu tu lah kita rasa macam memang work hard teruk lah. Lagi kalau siapa yang guru muda tu, memang nak juga dia punya anak muda naik juga dengan dia macam tu. Tu yang betul. Okay, lepas tu last pesanan akak, jangan cepat give up. Maksudnya kalau kita selalu konsisten, insyaAllah boleh. Sebab ramai sangat lulu lelas, nanti dia naik. Ramai sangat. Best kita orang macam tu. Lepas tu, siapa yang dia guru muda tu selalu niatkan kita nak faham topik ni sebab nak tolong kawan kita. Nak tolong kawan kita, insyaAllah nanti Allah tolong kita balik. So yang last, dan bila kita ajar, bila kita ajar kawan kita ni, nanti kita dah faham dua kali, macam tu lah. Macam tu lah. Selalu tanya kawan lah dan buat latihan dengan kawan macam tu. Tadi group. Yes. Okay. Tu je. Sekian, terima kasih. Okay, terima kasih kepada saudari Najwa atas perkongsian. Seterusnya, saya menjemput tetamu kita yang ketiga, saudara Razin. Persilakan. Assalamualaikum. Dengar tak? Salam, dengar tak? Okay. Assalamualaikum. Saya Marazin daripada Wakil Kelas 5T. Okay, first tak adalah, tak tahu nak bagi tip sana. saya cerita-cerita lah. Okay, mula saya bagi apa yang saya buat lah. Admit ni, okay, first admit memang saya minat lah. Saya memang minat nombor semua. So bila minat memang suka lah nak buat kan. Lepas tu satu cia tanam sifat macam kalau macam saya kan, contoh buat satu soalan admit kan, bila buat-buat tiba-tiba sampai satu soalan bapak susah nak dapat kan, buat-buat tak dapat macam uish, macam rasa macam people tak dapat kan, dah belajar kan, tak dapat. So macam bila rasa macam tu kan, macam nak tanya semua orang sampai boleh dapat. Kalau korang ada rasa macam tu, sumpah best buat admit. Macam tu lah. Lepas tu, kalau boleh banyak bertanya lah. Macam saya belajar daripada Cikgu Zati, saya belajar daripada Cikgu Ruzaini, saya belajar daripada guru-guru muda semua. Semua cikgu saya tanya, sebab macam kalau tanya cikgu ni dapat cara lain, tanya cikgu ni dapat cara lain. So bila macam nanti lama-lama kan korang dapat banyak cara, macam bila kau buat emet, nanti tiba kau macam jadi kreatif. Tiba kan, jadi kreatif nak selesaikan satu masalah tu lah. Macam korang lagi senang nak main dengan formula-formula emet tu. Tu satu lah. Lepas tu setiap hari memang saya buat admin lah. Tak boleh tinggal lah, macam kalau satu hari tinggal macam mesti nak backup balik. Macam tak boleh tinggal satu hari tu. Lepas tu lagi satu, bila buat soalan tu jangan fokus soalan yang susah ke. Sebab macam tuan kan, orang fikir admin ni susah, so dia cari soalan yang susah. Yang senang tu semua dia tinggalkan. Bila macam tu kan, nanti pisang, serius. Pernah sekali ujian mana drop, ada sekali saya drop dapat A minus. Tentu macam fokus kat soalan susah. Tiba tanya jawab periksa, soalan senang-senang yang keluar, tak dapat jawab. So janganlah tinggal, buatlah semua soalan walaupun benda tu simple je. Lepas tu guru muda,
kalau saya guru muda, anak-anak muda saya semua bila saya jadi guru muda, macam nak cakap, selalu kalau guru muda nanti bila dah kumpul tu nanti buat lah, tengah buat tiba ada anak muda tanya kan. Dia tanya macam dia tak buat apa-apa lagi, dia baru baca soalan, lepas tu dia dah terus tanya. Bagi saya macam tak boleh lah macam tu, macam macam mana, macam kau bagi dekat cakap nanti kau tak tak dapat apa-apa, bukan tak dapat apa-apa, macam kau kena, okay cara dia macam ni lah, macam kau buat je bantai, kau guna formula yang berkaitan, guna formula yang berkaitan dengan tajuk tu, lepas tu nanti dah settle, dah sampai akhir, dah dapat kau rasa macam ni jawapan dia, baru tanya, baru kau tunjuk kat guru muda, tunjuk kat guru muda cakap betul ke ni, lepas tu nanti guru muda tu baru tengok dia bagi pendapat dia, kalau salah dia cakap salah. Lepas tu kuat apa yang kau buat tu betul, cuma cuma ada salah sikit ke, salah kira, salah guna formula sikit ke. Sebab kalau kau tanya terus tak buat apa-apa, macam kau nanti dalam periksa kau susah nak main dengan formula macam tu lah. So bila kau try dulu sendiri guna macam-macam formula yang berkaitan, nanti baru macam tenang kau nak main dengan benda tu, macam tu lah. So lepas tu banyak tanya kawan lah, belajar dengan kawan, macam saya dalam PKP selang sehari lah buat kelas dengan, saya buat kelas untuk kawan-kawan kan, sehari bagi latihan, esoknya tu semua orang kena bagi idea masing-masing untuk satu soalan tu, barulah dapat idea daripada semua orang pun macam berkembang. Sebab admit ni dia macam soalan dia tak tentu arah, dia kena kreatif. Macam tu lah. 20 minit. Apa lagi eh? Tips, kalau nak tips, tak tahu macam nak bagi tips. Cuma kena study hal, tak boleh malas lah. Malas memang susah lah. Kalau malas tak boleh buat apa lah. Memang kena dalam diri ada rasa nak buat. Saya buat man, memang best. Best sebab benda susah. Benda susah lah best. Benda senang, macam benda senang, senang. Tak tahulah. Try lah tanah minat. Itulah. Okay. Terima kasih. Ya, terima kasih kepada Tuan Syarul Razin atas perkongsian yang bermakna. Okay, seterusnya saya persilakan pula tetamu kita yang keempat, Saudari Alina. Dia persilakan. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi nama Alina Fariha binti Abdul Hamid. Di hari ni nak buat sharing sikit lah macam mana nak score dalam admit kan. Cikgu next slide cikgu. Okay. So bagi dulu beberapa tips. So yang pertama sekali konsep. Soalan admit ni, mana-mana soalan pun yang penting kita kena pegang konsep dia. Lagi-lagi kalau macam untuk tajuk yang konsep dia saling berkait antara satu sama lain. Kat situ kena pegang betul-betul konsep. Kalau macam akak, kalau Cik Zati dia selalu bagi banyak soalan. So nanti bila bincang soalan tu, baru cikgu sambil bincang tu, sambil tu cikgu bagi konsep tau. So kalau akak lah ambil pen warna lain, warna yang terang sikit, so merah ke tu, tulis kat kertas yang sama juga, dekat soalan yang sama, mana-mana kosong, tulis konsep. So nanti nak exam tu, kita selak balik kertas tu, kadang-kadang kita nak selak, nak tengok balik satu-satu soalan tak sempat. Jadi kita baca apa konsep untuk soalan ni, okay, soalan ni apa konsep dia, soalan ni apa konsep dia. So kat situ kita akan boleh lagi senang lah nak buat sebab konsep kita kuat. Okay, so yang kedua, ialah latihan. So latihan ni dia memang kena buat setiap hari lah. Macam sehari tu sesibuk mana pun paling-paling kena satu soalan. Macam kat Always kan, kita orang ada diari admit. So diari admit tu kena isilah setiap hari. So macam akak buat kiraan kat tepi tu, okay, kalau buat sehari dalam 5 soalan, so seminggu kita dah dapat 35 soalan admit. Banyak kan, dapat sama banyak. Tapi bila kita buat sehari tu sikit-sikit, kita tak rasa banyak pun. Lepas tu
sebulan kita akan buat 140 soalan. Dalam kita tak sedar. Tapi 140 soalan ni tak semestinya macam soalan yang berbeza. Boleh je kita buat soalan yang sama. So kena sentiasa buat latihan ni. So yang ketiga ialah ulangan. Ulangan ni contoh dia lagi-lagi untuk soalan yang kebat. Kalau macam dulu cikgu selalu bagi apa? Cikgu selalu bagi latihan macam MRSM, soalan MRSM, SBP semua kan. So dalam tu banyak soalan kebat tau. Kadang-kadang kita buat untuk kali kedua pun tak tentu kita boleh buat. Jadi kita kena sentiasa buat supaya kita dapatlah soalan tu macam mana nak buat. So yang keempat ialah tanya. So tanya ni macam biasalah, kalau tak tahu tu terus tanya dekat cikgu. Kalau tak ada cikgu, tanyalah dekat kawan-kawan yang tahu. Kalau kawan-kawan pun tak ada yang tahu, tanyalah balik kat cikgu. Macam tu lah. Okay, lepas tu yang kelima ialah sharing. So sharing ni kita, kalau kita tahu buat mana-mana soalan, lagi-lagi soalan yang susah, kadang-kadang orang tak tanya pun tak apa. Kita datang ke cakap, weh, korang nak share ni soalan ni. Oh, aku tahu aku boleh buat soalan ni. Soalan ni macam ni. Biarlah diorang tak tanya ke apa ke, kita share je. Sebab kita tak tahu, mungkin time exam nanti kan macam tiba-tiba teringat balik kawan kita ajar. Dia macam random je kadang-kadang. Kadang-kadang bukannya macam belajar betul-betul pun. Dia macam tiba-tiba je teringat balik. So benda tu sebenarnya membantu. Okay, so yang study tips yang terakhir ialah eager. Eager ni kita rasa macam semangat lah nak buat mat ni. At mat ni dia best tau, sebab macam Razin cakap tadi kan, dia soalan susah tu yang best. Sebab apa tau? Sebab bila soalan susah, mula kita akan rasa macam weh alah macam nak jawab soalan ni. Tapi bila kita boleh jawab serius rasa dia macam best gila, dia macam nikmat gila, macam aku boleh buat soalan yang susah, macam tu lah rasa dia. So kena setiasa semangat lah, macam so macam okay soalan ni pula. Lepas tu untuk yang latihan tadi tu, dia tak semestinya kena buat soalan susah je semua. So macam kita bagi ke macam satu soalan yang biasa-biasa, satu soalan yang susah sikit, satu soalan yang kebaik. So macam ikut jugalah diri kita. Kalau kita ni jenis yang macam lambat sikit, so macam kalau 5 soalan tu terasa terlampau banyak, macam susah sangat untuk kita buat dalam sehari, so kurangkan 3 soalan. So nanti macam dah adapt dengan soalan-soalan tu, rasa dah boleh, macam boleh tambah lagi bilangan soalan kita buat sehari, okay, baru tambah jadi 5 soalan. Okay. Okay, lepas tu cikgu, next slide. Okay, lepas tu ni graf admit lah. Okay, nak cerita dia kan. Cerita dia, mula dia okay. Tak form 4 ni memang okay lah. Maksudnya okay, naik semua kan. Sampai ujian 1 form 5. Okay, tapi tengok diagnostik pun dia turun tau. Sebab PKP. So nak cakap belajar dekat rumah ni memang banyak lah halangan dia. Diagnostik turun, trial fail. Nak cerita dia, kita dalam belajar MAT ni kan, memang akan ada satu masa yang kita rasa down, yang kita rasa macam nak give up lah belajar MAT ni, macam tak boleh nak buat. Akak pernah sampaikan, kita orang ada 2 GM. Okay, satu guru muda kelas, satu lagi guru muda best tau. Sampaikan akak punya down tu, akak cakap dengan Cikgu Zati tak nak jadi guru muda kelas dah. Lepas tu sebenarnya cikgu tak bagi, tapi macam minta kat cikgu tak nak cikgu sebab rasa tak boleh nak mengajar orang. Macam tu lah sebab rasa macam alah aku pun fail, lepas tu aku nak ajar orang. Sampaikan macam tu lah, sampai akak minta dengan Cikgu Zati, akak cakap cikgu boleh tak saya nak ganti orang lain. Cikgu tu ganti dengan Kak Amira Umar. Kak Amira Umar ambil akak punya grup guru muda kelas. Nak cakap je, memang kita akan ada satu masa yang kita memang down lah. Tapi apa yang penting, kita bangun balik. Down tu memang biasa, semua orang rasa. Tapi yang penting tu kena bangun balik, jadikan yang apa benda kita down tu sebagai, jadikan benda tu satu semangat. Okay. Sebab kalau orang lain boleh, kenapa kita tak boleh? Maksudnya kita, time tu ramai kan pandai-pandai macam ada Idham, ada Idham Khalid, lepas tu ada Amira, lepas tu Kami Om, macam ramai lah pandai. Lepas tu time tu macam mendown sangat-sangat sejujurnya. Tapi macam kita cari balik, macam tak boleh, kena buat juga.
sebab kita pernah berjaya dulu, kita pernah berjaya sekali, so kita boleh lagi. Dan kalau macam untuk siapa yang memang dah result dia okey sekarang, try to kekalkan momentum tu, teruskan buat latihan pun semua. Tapi siapa yang rasa macam sekarang ni pun result dah macam fail ke, macam kurang ke, jangan risau, teruskan je, buat je. Yang penting MBAT ni pandang ke depan. Apa yang jadi time dulu tu, kita jangan peduli, kita pandang ke depan, kita pandang ke hadapan, kita tengok, oh kita boleh buat latihan, buat latihan, buat latihan, buat latihan, buat latihan. Lepas tu tadi macam baca chat kan, itulah, jagalah hubungan dengan Allah tu apa semua tu, itu memang basic kita sebagai sebagai seorang tahfiz, nak jaga Quran. Lepas tu sebagai orang Islam, macam Cikgu Zahati selalu cakap, do your best and let Allah do the rest. Maksudnya kita buat, kita bagi yang terbaik, kita bagi 100%, yang lain tu kita serah dekat Allah, Allah nak bagi ke ataupun. Tapi macam Abu Farid cakap kan, usaha yang kita buat takkan mihan hati kita. So selalunya apa yang kita usaha tu insyaAllah ada manis dia akhir dia nanti. Lepas tu last sekali, Cikgu. Last sekali ada quotes. The only way to learn admit is to do admit. Maksudnya satu-satunya cara untuk kita pandai kat dalam admit ni adalah dengan buat admit tu sendiri. Memang tak ada cara lain. Tak boleh pandang je, tak boleh dengar je orang cakap-cakap. Kita kena buat, kena try, kena cuba. So gambar tu, gambar tu ialah last kita orang kelas dengan cikgu sebelum kita orang SPM. Tu gambar tu gambar last lah. Jadi apa yang kesimpulan dia, buatlah admit ni, buat, jangan takut nak mencuba, buat, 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 buat. Okay, okay, dah tu cukup. So, let's say. Okay, terima kasih kepada saudari Alina atas perkongsian. Seterusnya saya persilakan tetamu kita yang kelima, saudara Mohsin. Majlis mempersilakan. Ya, assalamualaikum. Dengar tak? Waalaikumsalam, dengar. Waalaikumsalam. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, yang pertama sekalinya saya ucapkan terima kasih kepada Nur Hakim sebagai pengisi majlis. Seterusnya saya ucapkan terima kasih kepada Cikgu Ruzaini dan juga Cikgu Zati sebab bagi peluang untuk saya bagi sedikit sesi perkongsian untuk korang semua. Jadi insyaAllah saya terus jalankan. Okay. InsyaAllah boleh next slide juga. Okay, tu saja je buah tu. Okay. Saya korang semua dah kenal lah kot. Kan? Tapi kat situ saya buah, saya letak ada dua quotes daripada dua orang mathematician. Sebab saya tu nak buat slide ni, saya terfikirlah kan, sajalah search kan. Lepas saya jumpa dua quotes ni yang saya macam macam benda tu saya boleh rasa yang saya betul-betul setuju dengan benda tu. Yang pertama tu daripada Tolstoy, "Some mathematician I believe has said that true pleasure lies not in the discovery of truth but in the search for it." Okay, kalau mudahnya kita translate kan, dia kata bagi para ahli matematik, kita nikmat sebenarnya dia tu bukannya terletak bila mana kita dapat tahu apakah kebenaran, tapi dalam kita punya perjalanan kita untuk mencari kebenaran tu. Jika dia satu tu dia kata, "Mathematics is the queen of science and arithmetic the queen of mathematics." Okay, maksud dia matematik ni dia, kita katakan dia queen tu, saya terangkan lah supaya sebagai macam dia adalah raja, dia adalah ketua utama, dia adalah the main core, dia adalah kunci yang paling utama untuk bidang sains. Dan juga arithmetic, arithmetic ni maksudnya tambah tolak, darab bahagian apa semua tu, arithmetic ni adalah kunci bagi matematik. Okay, yang pertama, quote saya yang pertama tu yang saya pilih tu sebab bagi saya, saya punya perjalanan saya dalam admit ni memang haru biru lah, sejujurnya memang cakap betul, memang haru biru. Tak sama macam subjek lain. Admit lah saya rasa satu-satunya subjek yang memang dia kita rasa macam kita tak ada harapan. Satulah. Bukannya sebenarnya, hakikat dia bukannyalah kita ni bodoh, bukannyalah kita ni tak ada harapan. Tapi perasaan kita tu rasa macam dah tak ada harapan dah. Sebab nak diceritakan betapa susahnya lah kan. Dan juga yang kedua tu pasal
matematik pasal admit ni, saya saya kelemahan saya, antara kelemahan daripada awal lagi lah yang saya sendiri jumpa adalah saya ni careless. Saya selalu buat kesilapan. Banyak kesilapan yang saya selalu buat. Jadi untuk untuk permulaannya sebagai secara pengenalannya, saya nak terangkan yang saya punya perjalanan saya dalam admit ni, dia memang saya tak jumpa pun kebenaran tu. Ha, saya tak jumpa pun jalan penghujung dia. Sampailah akhirnya selesai SPM. Dia memang sepanjang masa tu di awang-awangan je. Okay, dan juga saya juga untuk kalau ada juga yang lain, yang ni sesuatu diri saya lah. Sebab saya banyak cuai. Jadi perkara tu sepatutnya saya tak lakukan, tapi disebabkan tak tahulah mungkin kurang fokus ke apa kan. Jadi saya akhirnya dekat penghujung tu alhamdulillah lah berjaya untuk cuba cari fokus saya dan buat betul-betul dekat ini. Okay. Jadi ni secara kasarnya lah yang ada dekat dekat skrin ni pasal matematik tambahan, strategi saya untuk hadapi ni admit. Okay, yang pertama kita kena faham konsep. Okay, cara kita nak faham konsep, setiap bab tu dia berlainan. Tapi ada bab yang kita boleh gabungkan. Macam tapi syllabus kita kan lain kan. Tapi kalau macam dulu untuk tingkatan 4, bab 2 dengan bab 3 boleh gabungkan. Maksudnya dia punya konsep dia. Dia punya bab dia mungkin akan cakap pasal apa, mungkin dia cakap pasal soalan-soalan dia benda lain, tapi bila keluar dalam soalan yang macam soalan-soalan yang panjang kan, dalam soalan-soalan yang kat belakang-belakang, dia punya konsep ni dia dah gabungkan. Dia sebenarnya kita boleh gabung letakkan dalam satu bab. Jadi korang kena ambil advantage dengan benda-benda tu supaya korang tak adalah terlalu serabut. Sebab mungkin pandang kalau cakap korang dulu ada 10 bab, 11 bab. Tak silap. Eh, dah tinggalkan takut tersilap. Tapi ada lebih kurang setelah, lebih kurang 10 bab ke 11 bab untuk form 4 dan juga form 5. Dia nampak macam banyak tapi ada konsep kita boleh gabungkan. Okay. Seterusnya nota ringkas. Nota ringkas ni Cikgu Izzati dia bagi, Cikgu Rozaini pun dia bagi juga. Nota ringkas yang Cikgu Izzati bagi tu, gunakan nota tu sepenuhnya. Sebab saya pun memang daripada awal, itu tu nota Cikgu Izzati tu ibarat pemandu kita lah, panduan utama kita untuk jawab setiap soalan. Okay, kemudian book text. Okay, ni perkara ni kurang conventional sikit. Tak ramai orang suka buat ni, tapi saya suka. Itu tengok buku teks. Sekali-sekala lah, saya bila dah, saya tengok buku teks ni waktu dah form 5. Waktu dah form 5 tu baru saya, waktu tu khusus untuk ni lah. waktu tu khusus untuk bab, khusus untuk bab pembezaan dan juga pengamiran. Waktu tu saya macam pening lah. Memang jawab tak pernah betul lah. And then saya ikut balik semula, step by step dalam buku teks, tengok balik satu persatu apa yang dia suruh. Jadi kita ikut and then alhamdulillah berjaya jugalah sampai kepada penghujung dia untuk akhirnya kita dapat jawab soalan. Okay, dan juga yang last, cara kita faham konsep boleh Google. Ini pun cara yang kurang kurang konvensional lah, tak ramai orang guna. Sebab kebanyakan bahan dalam bahasa Inggeris kalau kena Google. Tapi kalau boleh faham, ada banyak bahan dekat dalam Google. Selain daripada cikgu-cikgu dan juga nota, buku-buku, Google dan juga YouTube juga ada banyak macam kita sebut sumber-sumber lah yang bagus untuk kita. Kemudian kita boleh kuasai bentuk soalan. Okay, kuasai bentuk soalan tak lain tak bukan buat latihan lah. Kita buat latihan tak kisah dalam buku ke ataupun kertas soalan percubaan tahun-tahun lepas ataupun latihan-latihan yang cikgu bagi. Okay. Dan yang ketiga, susun masa. Okay. Saya jujur, saya fail bab susun masa ni waktu belajar dulu. Sekarang pun masih fail lagi lah. Tapi alhamdulillah makin dekat dengan SPM tu makin baik. Tapi memang kalau korang daripada awal boleh susun masa, korang akan capai capaian yang sangat hebat. Sebab nak bandingkan untuk contohnya result macam saya atau bandingkan dengan contohnya Abang Razin tadi kan, saya memang tak pernah dapat A. Ha, saya waktu awal tahun apa, waktu form 4 tak dapat A, tak dapat A. Akhir tahun saya dapat E. Saya dapat 40 waktu tu, 40 per 100 akhir tahun form 4. And then awal tahun form 5
pun markah rendah juga. And then waktu trial, fail terus. Trial Alhamdulillah fail terus. Tapi akhirnya Alhamdulillah untuk SPM akhirnya kita berjaya juga. Itu semua saya tak nafikan sebab akhirnya dekat penghujung tu saya balik susun balik semula masa. Yang saya telefon tu satu hari 20 ke 40 minit buat soalan, itu memang perlu setiap hari. Macam Abang Razin cakap tadi kan, memang masa admit setiap hari kita kena sediakan. Pastikan kita tak tinggal. Saya tak nafikan lah dulu waktu result admit memang teruk betul tu. Ada masa sebulan tertinggal, ada masa 2 minggu, 3 minggu tertinggal. Tak buat latihan langsung, tak buka admit langsung. Dah tambah pula dengan kita punya jadual kita kat sekolah MPAC kan. Okay. Seterusnya banyak bertanya. Okay. Yang keempat tu banyak bertanya, tanya kat cikgu, tanya kat kawan-kawan, tanya kat guru muda. Jangan jadi ego. Terutama yang lelaki lah. Yang lelaki. Sebab apa? Sebab saya sendiri pun rasa juga benda tu. Sejujurnya waktu belajar daripada form 1 sampai ke form 3, tak pernah aku belajar dengan orang lain. Naik ke form 4, pun tak belajar juga dengan orang lain. Sebab apa? Sebab waktu tu kesilapan saya, waktu tu masih ego. Masih rasa macam, tak apa, aku boleh belajar sendiri. Boleh buat sendiri ni. Tapi, tengoklah. Waktu tu tak pernah dapat A pun. Saya hampir-hampir gagal lah. Tu semua untuk, terutama untuk lelaki lah. Jangan ego. Jangan ego. Selalu tanya dekat cikgu, selalu tanya kat kawan-kawan, selalu tanya kat guru muda, rendahkan diri. Kita nak dapatkan ilmu, kita kena rendahkan diri kita. Dan akhir sekali, latih to be. Latih to be, sama lah juga lebih kurang macam masa tadi setiap hari dalam lebih kurang 2 ke 4 soalan. Kalau rasa adventurous buatlah 5, 6 macam pakai Allah tadi. Tapi minimum, minimum tolonglah jangan tinggalkan 2 soalan tu. Okay, jadi boleh next slide je ke? Okay, ni secara rough lah laluan saya cerita apa yang berlaku lah. Yang saya dapat, yang saya tengok apa yang saya dah lakukan untuk akhirnya jawab SPM lah. Yang pertama kita kena faham, kita fahamkan konsep. Okay. Kalau korang tak fahamkan konsep, semua benda yang kat depan ni tak ada makna. Selagi korang tak kuasai konsep, yang kat belakang-belakang tu jangan fikir lagi. First, fahamkan konsep dulu. Bila dah fahamkan konsep, buat latihan. Dan juga jangan abaikan latihan-latihan yang mudah macam Abang Raja cakap tadi. Kemudian yang ketiga, uji diri sendiri. Uji diri sendiri, yang tu perkara yang penting. Jangan tanya dekat orang, jangan tengok video cara buat, tak payah tengok nota, cuba buat macam kita akan jawab exam. Sebab daripada situlah kita akan tahu diri kita. Sebab macam Abang Raja cakap tadi kan, kalau kita jadi sebagai student yang lemah, kita selalu berjumpa dengan guru muda, tak tengok soalan pun lagi. Kita baru baca sekali, dua je, terus tanya. Kita cuba pun. Jadi perkara tu melemahkan kita punya kemampuan untuk berfikir untuk jawab soalan admit. Sebab admit tak sama macam subjek lain macam kita tahu kan. Cara kita approach dia lain. Kita kena cuba dulu. Baru kita bertanya. Okay. Yang keempat, tinggalkan sekejap. Okay. Maksud saya tinggalkan sekejap ni, ni betul-betul sekejap. Kalau contohlah dah kita dah kuasai bab form 4. Kalau kuasai bab form 4, tak apa. Tak ada masalah tu kita tinggalkan kejap untuk kita mula kuasai pula bab form 5. Okay, jangan kadang-kadang saya juga, dapati saya juga ada masalah ni, kita cuba nak cramkan semua tu dalam satu masa, satu hari tu kita nak cuba buat banyak sangat. Jangan buat macam tu. Tak apa, tinggalkan. Kita tu penting kita pecah-pecahkan. Contohnya kita ambil bab 1 sampai bab 3, bab 4 sampai bab 6. Pecah-pecahkan, tak ada masalah. Yang kelima, latih to be. Yang keenam, jangan give up. Dan akhir sekali, skor A+, insyaAllah. Tadi Syakir kata nak tanya soalan tadi. Dekat chat. Ada apa soalan ke Syakir? Oh, e-learning ataupun belajar dekat YouTube ni bagus tak? Bagi Abang, dia sama je. Sama je. Dia mungkin ikut orang, jenis orang juga kan. Contohnya kalau orang macam Abang memang daripada dulu Abang memang jenis yang suka main Google. Abang suka Google pasal benda-benda ni, Google pasal benda tu. So memang kita dah biasa untuk gunakan cara tu, kita boleh gunakan cara tu. Tapi kalau korang tak pernah nak explore, Abang silakan.
tapi janganlah sampai macam ni. Orang lain boleh Google dapat dia tu, orang lain boleh tengok YouTube je apa semua ni kan. Janganlah sampai kita jadi obses macam tu. Tak semestinya kena gunakan cara tu. Tapi memang Abang nafikan apa, dekat YouTube memang sangat banyak. Dekat YouTube memang sangat banyak. Sekarang ni pun memang dah sangat banyak dah. Macam tutor-tutor online yang dia buat soalan-soalan pasir negeri-negeri, soalan-soalan trial yang dia jawabkan, dia tunjukkan kat kita cara flow kita jawab soalan. Perkara itu pun bagus juga. So pada nak rumuskan jawapan untuk Syakir punya soalan ni, bagus. E-learning atau belajar dekat YouTube ni sebenarnya bagus. Okay. Dan juga ini antara perkara terakhir yang saya nak sebutkan, 5 tips penting perkara yang umum yang semua orang hadapi waktu PKP. Saya bacakan saja. Yang pertama, sediakan ruang belajar yang berasingan dengan tempat tidur. Yang saya maksudkan adalah jangan duduk atas katil waktu belajar atau waktu kelas. Sebab apa? Sebab nanti tidur. Okay. Kemudian yang kedua, pastikan tidur waktu malam. Pastikan tidur waktu malam. Sebab apa? Sebab nanti pagi besok mesti ada kelas. Jangan terlalu banyak sangat tengok movie sampai lewat malam. Yang lelaki jangan main PUBG sampai tengah malam. Sampai pukul 2-3 pagi kan. Main PUBG sampai pukul 2-3 pagi, lepas tu besok tak masuk kelas. Benda tu memang banyak berlaku sebab kita duduk kat rumah kan. Yang ketiga, pastikan kita masuk setiap kelas. Ataupun kalau cikgu tak buat Google Meet, gunakan jadual PDPR yang disediakan. Macam abang tahu, cikgu Hanizah memang tak suka buat Google Meet. Cikgu Hanizah dia akan bagi kerja, dia akan bagi bahan je. Kan? Ni keluar sikit lah daripada admit kan. Jadi masa yang ada kosong tu, jangan buat benda lain. Janganlah pergi buat subjek lain ataupun janganlah waktu tu korang pergi bazir kan. Waktu yang dah ada tu, buatlah macam kalau anggap korang kat sekolah. Jadi buat je lah, isi je lah masa tu dengan subjek yang ada tu. Kalau waktu tu admit, isi dengan admit. Kalau waktu tu, waktu fizik, chemistry, isi dengan waktu subjek tu. Jadi kita adil dengan diri kita. Yang keempat, yang ni perkara sama dengan Kak Alina cakap, Kak Alina, Wawe dan juga Abang Faris cakap tadi, join group dalam kumpulan yang kecil. Jangan join kumpulan yang besar, join kumpulan yang kecil. Saya juga sama group dulu dengan Abang Faris, dengan apa, Kakak Wawe, Kak Mingaw. Memang kita dulu satu group, memang kita tolong bantu satu sama lain, belajar sama-sama. Group yang kecil je. Ni perkara yang memang sangat bermanfaat sebab kita duduk kat rumah, tak macam duduk kat sekolah. Betul tak? Kalau duduk kat sekolah, kita tengok orang lain belajar, kita akan belajar juga. Duduk kat rumah, kalau kita tak contact kawan, memang tak akan belajar sampai bila-bila. Jadi ada grup kecil tu adalah juga. Contoh dulu, Abang Faris memang adalah leader yang dia akan memang tanya tiap-tiap hari. Ni mana orang ni, mana orang ni, mana. So kita ada motivasi sikit lah untuk kita belajar tu kan. Yang terakhir, hormati cikgu-cikgu dalam Google Meet dan sila hantar kerja. Okay, bila cikgu suruh hantar kerja, sila hantar kerja anda. Hormati cikgu-cikgu. Cikgu suruh buka kamera. Cikgu suruh bercakap, kita bercakap. Okay, next slide je. Okay, ini buat kali terakhir. Okay. Saya ringkaskan segala perkara ni dalam empat perkara yang paling penting. Saya ringkaskan saya punya perkongsian malam ni. Yang pertama adalah redha. Redha, jaga redha daripada ibu bapa, jaga redha daripada cikgu-cikgu, jaga redha daripada kawan-kawan dan juga orang-orang di sekeliling kita. Okay? Tak ada guna kalau kita pandai tapi kita tak dapat redha orang. Okay. Yang kedua, Al-Quran dan ibadah Rahman. Al-Quran sentiasa jaga, sentiasa baca Al-Quran, sentiasa murajaah. Kalau yang tak khatam, khatamkan dengan segera. Dan juga solat, sentiasa solat di awal waktu, ibadah rahmat, buat sendiri dekat rumah. Walaupun rasa malas, buat je dekat rumah. Okay. Yang ketiga, istiqamah dalam berusaha. Okay. Sebab apa penting perkataan istiqamah tu? Sebab contoh macam saya belajar dulu kan, hari Isnin belajar, Selasa tak belajar, Rabu tak belajar, Khamis tak belajar, Jumaat tak belajar, Sabtu tak belajar, Ahad tak belajar. And then kita duduk bangga dengan hari Senin tu. Ya tak, aku duduk rumah belajar. Bila mak ayah tanya kan, duduk rumah, duduk dalam bilik tu belajar tak? Ya tak, belajar. Kita ceritakan Senin tu je.
belajar Admin, belajar fizik. Kita setiap Isnin tu je. Sedangkan Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad tu kita dah bazirkan. Pastikan kita istiqamah. Mulakan sedikit, mulakan sikit-sikit and then akhirnya insyaAllah pada penghujung nanti kita mampu untuk buat semua. Yang terakhir, jauhi maksiat. Okay, jauhi maksiat. Kerana apa? Maksiat itu menggelapkan hati kita. Jauhkanlah diri kita daripada maksiat supaya ilmu dapat kita terima ke dalam hati kita dan juga ilmu kita diberkati. Nah, jadi last final. Go, next slide. Okay, sekali saya ucapkan terima kasih pada semua. Terima kasih pada cikgu sebab beri peluang untuk saya berkongsi walaupun saya terlebih masa sikit. Bukan sikit, saya banyak juga. Saya ucapkan kepada semua pelajar daripada Batch Brigade 04. Ini adalah perjuangan anda. Tiada siapa yang mampu mengubah pengakhirannya melainkan diri anda sendiri. Tiada usaha terlalu kecil, tiada tugas terlalu berat. Keep on being positive and enjoy the ride. Okay. InsyaAllah itu saya bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada Saudara Muhsin atas perkongsian yang sudi dikongsikan. Okay, insyaAllah seterusnya saya jemput tetamu yang ke-6, Saudari Amira. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Dengar ke? Jelas tak suara? Jelas. Jelas kan? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa ni? Okay. First kali aku nak cakap terima kasih lah dekat pengurusi majlis. Lepas tu, terima kasih juga dekat Cikgu Rozaini dengan Cikgu Izzati sebab beri peluang dan kesempatan untuk sharing dengan korang semua. Okay, sejujurnya aku dah tak tahu nak cakap apa sebab Mohsin dah cakap semua point tapi tak apa. Dan semua tu memang betul. Semua tu korang kena ambil. Serius. Kena take serious. Okay. Tapi apa yang akak boleh cakap adalah akak share sikit pengalaman akak kan. Masa akak form 4 dulu, akak memang bukan setakat subjek admit tau. Semua subjek aliran sains, semua akak tak ada semangat nak belajar. Dan akak memang even masa last tahun punya periksa, akak punya penetapan target, target akak bukan straight A. Ha, percaya tak? Akak tak target straight A langsung. Ha, maksudnya semua subjek aliran sains, semua paling tinggi akak target B sahaja. Bukan B plus tapi B sahaja. Termasuk admit. Okay. So macam mana titik permulaan dia tu. Maksudnya nak cakapnya masa form 4 ni memang aku tak belajar sebenarnya. Aku memang tak belajar langsung. Okay. Bukanlah tak belajar langsung, maksudnya tak macam orang lain lah. Tak struggle macam orang lain. Kita setakat belajar macam tu je. Kita main lagi banyak lah. Banyak lagi main lah. Okay. So first kali aku nak cakap kalau kita nak berjaya, kita kena yakinkan diri kita. Serius. Sebab tak ada siapa yang boleh yakinkan diri kita ataupun sebanyak mana pun motivasi yang kita dapat, tapi kalau kita sendiri tak boleh nak yakin dengan diri kita yang kita boleh buat, takkan sama je. So first kali step daripada korang ni, korang kena yakin yang korang sebenarnya mampu buat. Masa akak form 4 dulu, akak memang cakap awal-awal, even sampai form 5, akak memang tak yakin yang akak boleh buat MAT. Kalau boleh draw admit, aku memang dah draw admit. Masalahnya tak boleh. Okay. So cerita dia, aku memang tak suka lah admit ni. Serius tak suka. Tapi benda pertama sekali yang akak buat adalah akak cari dulu dekat mana masalah akak dalam admit ni. Masalah yang akak jumpa adalah sebab akak tak faham konsep daripada awal. Maksudnya akak tak ada usaha untuk faham soalan-soalan tu, just macam buat sebenar siap. Faham tak? Maksudnya kita tak ada usaha nak faham. Okay. So first kali memang betul kita kena faham konsep. Dalam banyak-banyak bab untuk AMAT ni, akak paling benci bab pembezaan.
Akak bagi contoh yang akak paling benci bab pembezaan. Ni bab paling benci lah. Kalau nampak soalan ni memang aku skip awal-awal. Memang aku tak buat sebab sebab apa? Sebab akak memang tak reti nak buat. Tak faham. Tak ada gambaran langsung macam mana nak buat. Ha, jadi macam mana kita nak macam mana kita nak baiki diri kita, baiki diri kita tu. So kita kena faham konsep yang pertama. So first first step yang akak buat adalah akak belajar daripada awal. Walaupun macam dah lambat, dah form 5 baru kau nak buat, tapi tak apa. Lebih baik daripada tak langsung. Ha, macam tu. Okay. So, belajar balik konsep. Belajar daripada awal. Belajar balik apa tu tangent, apa tu. Baru nak faham. Baru nak faham yang terkian-kian. Tapi once kita dah dapat, insyaAllah bagi soalan apa pun insyaAllah dapat. Sebab apa? Sebab konsep dia kita dah tangkap. So, itu first. Kena tangkap konsep. Second, akan nak sentuh sebab banyak dah point yang abang-abang kakak korang dah sentuh sebelum ni. So antara point yang akan nak cakap yang second adalah kita jangan jangan macam mana? Okay, kan dah 17 tahun kan. Kita tak payah ambil tahu masalah yang remeh-temeh ni. Masalah yang tak perlulah, tak perlu jadikan satu masalah pun. Benda yang tak matang. Fokus kita sekarang ni kita nak belajar dan kita nak berjaya. Itu fokus kita. Jangan ada masalah macam antara kawan ke, iri hati ke, tak. Dan yang ketiga, akak nak cakap, jurang tu sebenarnya kita sendiri yang wujudkan. Sebab apa? Sebab kita tak ada semangat nak belajar. Lepas tu nanti kita cakap, memanglah dia dah pandai, dia gifted. Benda tu sebenarnya manusia sendiri yang buat. Kita sendiri yang wujudkan. Macam akak cakap tadi, kalau korang yakin, kita semua boleh berjaya sama-sama. So salah satu cara dia adalah study group juga. So study group ni, dia takkan jadi efektif. Aku panggil giru lah. Okay, dia takkan jadi efektif kalau tak digerakkan ataupun tak ada komitmen daripada setiap ahli dia. Sebab apa akan cakap study group ni efektif lagi-lagi subjek MAT? Sebab subjek ni memang tak boleh belajar sorang-sorang. Kalau kau rasa kau pandai sekalipun, kau takkan boleh belajar sorang-sorang. Sebab dia punya soalan ni, dia sifat dia, dia bukan tetap. Maksudnya dia soalan ni macam-macam bentuk. Jadi kena kembangkan idea fikiran tu dengan kawan-kawan. Okay. So yang keempat, akan nak cakap, walaupun kita ada ilmu yang sikit, kita cuba untuk sampaikan dekat orang. Dan sekalipun kita mahir ataupun pandai dalam subjek ni, kita kena cuba ajar orang. Sebab apa? Sebab apa yang Tuhan beri, apa yang Tuhan beri, Tuhan juga boleh ambil balik. Okay, macam tu, aku nak cakap tu sebenarnya. Okay, so jangan wujudkan jurang tu lah. Maksudnya jangan rasa macam, okay, aku bodoh. Sebab ni memang akak rasa dulu lah. Okay, aku bodoh dan aku memang takkan boleh dalam subjek lidah. So kita buat biasa-biasa, mana yang kita mampu je. Sedangkan kita sebenarnya kita tak ada usaha pun. So yakin dengan diri sendiri, tanya kawan yang mahir, tanya kawan yang pandai, jangan sombong, jangan rasa macam jangan putus asa, jangan putus asa tu satu, jangan wujudkan jurang antara korang sendiri, bantu antara satu sama lain, macam tu. Okay, and the last point is, aku nak cakap korang jangan sabar kat orang, okay. Akan nak cakap kat korang, jangan pandang rendah dekat soalan mudah. Okay, ni confess jujur lah, cik, confess. Masa akak SPM kan, sebab akak macam terlalu fokus tau, macam soalan yang susah. So masa SPM tu, soalan awal-awal tu, akak banyak tinggal dulu. Sebab apa? Sebab ni soalan senang tau, soalan fungsi. Tapi sebab kita rasa macam okay, soalan senang ni si boleh ni. Macam tu. Itulah masalah dia. Itulah masalah dia. So sebenarnya soalan mudah ni korang kena pandang juga dan korang kena faham daripada awal. Macam tu. Jadi jangan overconfident lah. Sebab tu lah orang cakap apa yang Tuhan bagi tu Tuhan boleh ambil balik. Jadi tolong kawan korang yang lemah. Tak ada siapa sebenarnya yang bodoh kat dalam dunia ni. Cuma kita yang kena usaha. So kena yakin dengan diri kita. Okay, tu sebenarnya tadi saya kena last tau. Okay, yang last kali. Sekejap, wah, lupa dah. Okay, yang last kali. Dah, aku dah lupa dah, ya Allah.
Okay, yang last kali, ajak kawan belajar. Ajak kawan belajar. Kita kena wujudkan suasana pembelajaran tu. Maksudnya, walaupun kita rasa kita tak pandai, tapi kita ajak kawan kita belajar. Sebab percayalah, percayalah, mesti ada something yang akan kita dapat daripada benda tu nanti. Okay. So, akak rasa tu je lah kot. Jadi, akak harap semua Form 5 ni yakin dengan diri korang, bantu antara satu sama lain. Dan dalam dunia ni tak ada satu benda pun yang sempurna. Takkan ada satu masa yang kau akan macam, apa, semua soalan MAT kau boleh jawab. Tak ada. Sebab kita semua ada kelemahan. Jadi, kita semua kena tolong antara satu sama lain. Dan kita takkan, sebab manusia ni memang tak perfect. So, macam mana pun, do the best, okay? Sekian kepada akak. Okay, terima kasih kepada saudari Amir Omar atas perkongsian. Seterusnya, saya persilakan tamu yang ketujuh, saudari Ilya. Dipersilakan. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengar tak? Dengar. Dengar. Okay. Okay, tak ada buat slide sikit. Okay. Firstly, tajuk dia, Dear Admets, Please Love Me. Okay. Maksudnya nak cakap kat sini, kalau untuk orang-orang yang macam tak suka Admets ni kan, sebab akak pun faham lah. Walaupun akak tak pernah tak suka Admets, tapi adalah subjek yang akak pernah tak suka dan agak benci. Okay. Tapi akak nak cakap, kalau macam korang benci subjek ni, setiap kali nampak Admets, setiap kali nak kelas Admets, cakap dengan Admets sendiri. Admets, please love me. And cakap dekat diri sendiri, aku boleh buat. Okay, kat bawah tu akak nak cakap, yesterday is not ours to recover, but tomorrow is ours to win or lose. Means, lepas tu biar lepas. Kalau rasa macam sebelum ni gagal ke apa kan, biar je. Kita tengok apa yang kita boleh buat. Jangan tengok apa yang kita tak boleh buat, tapi tengok apa yang kita boleh buat. Okay, cikgu next. Okay, Admets. Okay, everything sucks, but not really. Okay, so kat sini akan nak cerita sikit lah. Dulu waktu form 4, aku memang suka gila subjek Admets ni. But macam walaupun aku tak pandai sangat, tapi aku memang suka lah. Lepas tu, akak macam boleh go lah Admets kan, macam boleh bawa lah. So, waktu first ujian tu memang okey lah, boleh lah, dia punya grade tu adalah A+ tu pernah lah juga dapat. Tapi sekali tu lah, tu pun subjek, itu pun masuk bab fungsi kot ke, apa tak ingat lah. Okay, tapi nak cerita dia, waktu ada PKP yang first tu. Okay, tu turning point dia. Dan waktu form 4 semua okey kan, tiba masuk form 5, ada, sekejap, form 5 ke form 4 yang PKP lah, tak kisah lah. Tapi yang form PKP yang first tu. Okay, waktu tu memang nak cakap akak boleh teruk tu memang teruk gila lah. Sebab apa? Sebab kelas akak tak join. Hampir semua subjek tau. Macam akak kalau akak join pun, akak macam on je. Maksudnya akak masuk je. Tapi akak tak dengar macam cikgu cakap pun. Tapi memang jujur lah. Cikgu, sorry cikgu. Tapi nak cakap ya, waktu tu memang disebabkan, akak rasa disebabkan tu memang jadi teruk gila lah. Okay, so waktu akak punya trial, fail. Maksudnya biasa kot orang dapat fail ni, tak pelik kan orang dapat fail. Tapi akak macam down gila-gila waktu tu. Sebab before trial, okay macam ni, macam ni cerita dia. Sorry lah, saya tak prepare sangat. Okay. Tapi macam ni, waktu PKP first tu dia macam teruk gila kan. Okay, tapi yang second punya kelas, waktu tu Cikgu Zati dah masuk balik, dah mengajar balik semua. Memang sebab cikgu macam kecewa gila. And then disebabkan tu, akak rasa macam cikgu serah gila-gila tapi akak tak buat apa-apa. So akak rasa macam salah gila waktu tu. So that's the turning point mana akak try hard untuk buat semua benda. So akak memang macam ni, memang struggle teruk lah. Waktu tu memang akak strain gila diri akak. Waktu lepas ibadah akak akan janji dengan akak Iman tau. Akak Iman tu GM akak. Akak memang akan janji dengan dia, Iman, satu hari kita wajib buat 5 soalan at least. 5 soalan wajib.
Okay, so akak skip DM walaupun akak jenis yang tak boleh tinggal DM, akak memang kena pergi DM malam. Tapi akak tinggalkan juga sebab akak rasa macam nak tak nak kena buat juga. So kamu buat lah. Lepas tu tiba-tiba trial dapat fail. Apa yang rasa? Rasa macam nak ngamuk kan? Rasa macam what? Aku lah study gila-gila sini tapi sekarang dia rasa fail. Macam what the hell? Macam tu lah. Lepas tu sorry. Lepas tu macam mana tak akak decide macam ni? Sekejap. Okay, akak decide macam ni. Mungkin akak fikir result akak adalah disebabkan usaha akak. Maksudnya akak salah. Apa yang result akak dapat tu, itu apa yang Allah nak bagi sebenarnya. Okay. So, start kat situ akak macam tak adalah study sangat. Okay, akak tak adalah study sangat tapi aku macam dah kurangkan sikit akak punya stres tu. So akak jenis yang memang push gila diri akak macam kalau akak nak A plus, akak nak juga A plus tu lah macam tu. Tapi start daripada tu, start akak fail tu akak macam belajar apa itu erti redha. Macam okay mungkin selama ni aku buat ni bukan je usaha aku tak cukup. Tapi akak check balik apa yang hubungan dengan Allah, hubungan dengan cikgu. Mungkin cikgu ada tak puas hati, mungkin cikgu macam tak redha ke apa kan. Okay, so step tu akak macam okay kita tengok balik apa yang kita boleh buat. So akak buat sikit-sikit and make. Satu hari akak tak push sangat. Maksudnya at least sentuh lah, sentuh jangan tinggal. Tapi akak tak adalah push gila-gila macam buat soalan yang senang-senang je sebab nak build balik confidence tu. Okay, so tu cerita and make akak. Okay, cikgu next. Okay, so now what? Okay, so first kali benda, dengar cakap cikgu. Cikgu cakap buat latihan, buat latihan. Cikgu kata siapkan homework, siapkan homework. Cikgu kata hafal formula. Buat lah semua benda apa cikgu cakap, semua buat. Okay, lepas tu next, it's not hard, insyaAllah aku boleh buat. Okay, ni buat, ini nak set mind kita tau. Sebab apa yang dizahirkan tu semua daripada hati dan minda kita. So kalau kita kata susah, memang sampai mampus lah susah. Memang sampai bila-bila pun susah. So ingatkan diri sendiri, it's not hard. InsyaAllah Allah akan tolong aku nak buat ni. Kalau aku betul nak, Allah akan tolong. Okay. Next, admit equal to best friend. Okay, ni maksud dia, kena jadikan admit tu kawan baik kita. Okay, macam kat cerita tadi kan, akak rasa macam okay, pernah kawan baik korang betray korang? Kalau tak pernah pun tak apalah, bayangkan je pernah. Macam tu lah akak dengan admit. Akak rasa macam waktu aku fail tu, akak rasa macam admit ni betray akak gila-gila tau. Sebab akak punya sayang dia, akak buat latihan semua, akak macam bagi semua benda lah kat admit ni kan. Tapi last is, dia betray macam tu. Macam sikit hati kan. Tapi kalau kita dengan kawan kita, kalau betul kita sayang dia, kita akan keep track balik dengan dia. Means macam mana pun dia betray kita tapi kita maafkan dia and kita cuba build balik hubungan kita dengan dia. So sama lah macam admit tu. Jadikan dia macam kawan baik kita. Pergi mana-mana pun bawa admit tu. Tak ada bawa dalam buku kan, bawa dalam kepala lah. Macam fikirlah pasal admit tu. Okay, jangan kasi dia lonely. Admit ni dia tak suka lonely-lonely ni. Okay, lepas tu next, jangan buat sorang-sorang kalau tak nak gila. Ni memang kalau buat gila, kalau buat sorang-sorang admit ni asal memang gila lah. Memang rasa macam down nak mampus lah. Tu memang sebab tu lah belajar dekat rumah tu susah sebab kita tak ada kawan. Okay, akak punya macam akak cerita tadi kan, akak punya akak tak ada study group tau kat rumah. Akak memang kat rumah memang teruk gila. So kiranya tempoh akak belajar admit ni dekat sekolah je sebenarnya. Dekat rumah tu waktu cikgu dia buat kelas tu je. Waktu cikgu buat kelas tu je akak join. Itu pun macam yelah akak jenis yang memang tak boleh seorang lah. Saya cerita lah macam tu. So akak contact, akak email, akak buat macam dia orang ada group study group dia orang. Akak tak join sebab akak malas. Okay, jangan ikut akak ya. Lepas tu tapi key dia jangan buat seorang-seorang kalau tak nak gila. So kalau tak faham tu tanya orang, tanya cikgu, tanya semua orang. Jangan rasa macam disebabkan contoh eh, aku ni dah macam tak ada harapan sangat dekat NMAT. So kalau aku tanya pun macam tak ada function. So jangan ada pemikiran tu. Okay. Okay.
So sebab akak dulu ada seorang kawan ni tau, dia macam dia dia tak adalah tak pandai, tapi admit dia teruk lah. Maksudnya dia macam sentiasa dapat fail. So dia rasa macam dah tu apa fakir aku belajar admit ni, bukan yang aku nak kerja ada ambil admit ke apa semua kan. Okay. Tapi akak cakap dengan dia sini, takkan disebabkan admit kau sanggup nak cacatkan result SPM kau? Akak cakap macam tu dengan dia. So aku kata, lepas tu dia macam waktu nak dekat trial, antara trial dengan SPM tu lah, antara trial dengan SPM tu, dia macam dia berjaya buat satu soalan ni sendiri. Sebab dia tak pernah buat soalan sendiri, dia memang akan buat dengan orang. Maksudnya, tapi yang ni dia buat soalan tu sendiri. And soalan tu dia berjaya buat seorang-seorang. Dia macam bangga gila lah. So dia macam memang kecoh kat satu batch kalau boleh. Macam, yelah bangga kan, boleh jauh sendiri kan. So nak cakap macam tu lah. Kalau kita nak ni, kita jangan rely seorang-seorang. Kita kena ada kawan yang sentiasa support kita. Okay. Lepas tu next, no other ways, it's you. Okay. So kalau, okay, sebenarnya cerita macam ni lah. Bagilah banyak mana pun motivasi, bagilah macam mana sekalipun, even kalau siapa je lah datang kan nak bagi motivasi pun kan. Tapi kalau diri sendiri tak nak gerak, tak ada guna juga. Sebab yang nak jawab tu kita, yang nak buat tu kita, yang nak berjaya tu pun kita. So nak tak nak memang kita lah yang kena kan. Okay, so kena faham lah sendiri macam Kak Alina cakap tadi. The only way to do admit is to do admit. Maksudnya kena, nak tak nak kena buat juga. Semua tak lari. Okay, itulah surah ambil admit kan. Adab lah sendiri. Okay, next. Usaha, doa, tawakal. Okay, ni formula akak lah. Memang akak pegang daripada akak sekolah rendah ni. Okay, usaha tambah doa tambah tawakal tambah reda, produce, belajar, cemerlang. Okay, so usaha, buatlah semua yang cikgu bagi tu buat. Akak bukan jenis yang rajin sangat, so akak memang tak ada buat latihan tambahan sangat. Okay, tapi apa yang cikgu bagi tu, apa yang cikgu ajar dalam kelas tu, make sure memang fokus betul-betul. Tu memang key dia, memang kena. Kalau tak, senang macam ni lah. Kalau tak pandai, rajin lah macam tu. Okay, lepas tu doa. Doa ni kan memang senjata mukmin kan. Memang kita kena percaya lah doa ni. Even kalau doa tu kita tak dimakbulkan sekarang pun, insyaAllah akan ada waktu dia dimakbulkan nanti. Okay, next, tawakal. Okay, tawakal. Lepas dah jawab semua tu, letak semua dekat Allah. Macam, okay, aku dah buat bahagian Allah, biar Allah buat, aku dah buat bahagian Astaghfirullahaladzim. Aku dah buat bahagian aku, biar Allah buat bahagian Allah sendiri. Okay, macam tu. Next, redha. So, bila dapat keputusan tu, apa pun yang kita dapat, kita redha sebab kita tahu tu, that's the best for us. Itu yang terbaik untuk kita. Okay, so tu tips dia. Okay, lepas tu, cikgu next. Okay, ni tips sikit lah. Okay, first, study. Okay. First study, macam nak study admit ni kan. First concept memang kena firm lah, memang kena mantap habis lah. Supaya apa-apa soalan keluar pun kita back to concept balik. Okay, lepas tu latihan everyday. Buat macam kat cakap tadi, latihan memang kena buat setiap hari. Akak-akak abang-abang sebelum ni pun dah cakap dah. Konsep latihan ni semua sama je sebenarnya. Okay, partial question tu memang sangat-sangat membantu lah. Memang kalau boleh buat pasal question. Tapi korang punya batch, tak tahu lah sebab korang macam lain sikit kan lah. Tapi tak apa, korang ikut je cakap cikgu. Okay, lepas tu next, tak tahu terus tanya. Okay, ni macam, okay ni kan, akak dulu kan akak cakap kan, akak macam ada ponteng-ponteng kelas sikit kan. So aku macam takut sikit lah dengan cikgu Zati sebenarnya. Lepas tu, tapi ada, nak, akak fikir macam ni, nak tak nak, kena nak juga. Okay, so apa akak buat, akak tak tanya tau. Akak tak tanya, tapi akak tumpang kawan akak. Maksudnya kalau kawan akak tanya, akak tumpang dengar sekali. Maksudnya akak tak tahu nak tanya apa, tapi kawan akak ada banyak soalan. Macam akak Amira kan, dia memang suka gila tanya cikgu soalan. Akak memang respect dengan dia. So dah akak tak ada soalan, akak tengoklah apa yang dia tanya. So daripada situ akak pun dapat something. Okay, lepas tu hafal. Okay, ni lagi satu yang tanya pasal tanya ni. Kalau dalam kelas, jangan malu. I mean,
nak madu apa? Kita semua dah kenal apa sendiri eh, nak madu apa? Tanya saja. Okay, lepas tu next, hafal formula. Okay, yang ni tips Cikgu Zati pernah bagi dulu lah. Hafal formula ni supaya kita dapat jimatkan masa kita tu. Jimatkan masa kita nak jawab soalan. Okay, next, pasal exam. Okay, so waktu nak jawab exam kan? Okay, waktu jawab exam trial dulu. Aku pun tak ingat sangat exam sebelum ni, tapi aku paling ingat trial lah. Sebab tu memang paling tragic sekali kan. Okay, lepas tu, okay, so exam, waktu exam. First kali bertenang. Waktu trial dulu, aku punya gelabah, aku punya cuak nak mampus. So dia macam, tak tahu macam apa. Sampai menggigil lah masuk dewan kan. Macam, nampak kertas dia blend dah lah. Karangan pun panjang, tak apa lah. Admit, tapi tulis ayat pun panjang. Macam, benda ni. Lepas tu, dah tak ada huruf, dah tak ada nombor, semua huruf je. Lepas tu, nak jawab apa lah macam tu. Lepas tu, okay. So, first kali bertenang. Sebab semua masalah ada penyelesaian. Okay, so kalau tak jumpa pun tak apa. Kita jawab je tu, dia siapa apa. Okay, so first, kalau contoh kan, soalan tu tak tahu nak tulis apa, tulis je formula. Mana tahu daripada formula tu kita boleh dapat jawab kan? Ni pun tips Cikgu Zati selalu bagi kak. Okay, lepas tu, buat soalan senang dulu. Okay, buat soalan senang. Jangan buat soalan susah dulu, nanti otak dah jam, dah tak tahu dah nak buat soalan senang. So, saya nak tahu soalan tu senang ke tak, tengok markah. Okay, kalau kita orang dulu lah, waktu kita orang dulu tengok markah macam dua tiga markah tu, buat soalan yang tu dulu. Okay, lepas tu buat soalan banyak markah boleh, benda ya, keling. Okay, buat soalan banyak markah yang confirm boleh collect dia punya markah tu. Macam dulu kita orang ada soalan, yang linear tu lah. Okay, yang tu yang soalan 10 markah tu kan, soalan tu buat yang tu dulu. Supaya kita boleh jimatkan masa kita. Okay, lepas tu jawab semua soalan kalau boleh ataupun kalau sempat lah. Sebab jangan tinggal soalan, jangan bagi kertas tu kosong. Sebab at least kalau kita jawab soalan tu, kita still ada possibility, kita still ada chances even 0.00001 pun untuk nak jawab, untuk nak dapat markah kat soalan tu. Okay, so next, after. Okay, lepas dah exam, buat apa? Okay, ni kalau yang first kali redha. Apa-apa pun redha. Jangan rasa macam nak marah sangat dengan takdir. Dah tu nak buat macam ni, dah tu je yang apa kata cara yang linear. Okay. Ya, redha ni macam ni memang susah nak redha. Memang susah. Akak ambil masa lamalah juga nak redha tu. Lamalah juga untuk fail admit tu, sebab kan tak pernah fail kan. Daripada dulu tak pernah fail, tak rasa fail tu apa. Sekali tu lah overconfident lagi kan. Sekali fail dia macam drop gila, rasa macam dah saya dah tak ada semangat langsung lah. So apa-apa pun belajar untuk redha. Okay, next buat postmortem. Okay, postmortem ni macam Cikgu Sati dia suka bagi macam ni tau. Macam graf, macam graf tau. Macam waktu ujian ni apa, ujian ni lah macam tu. So daripada situ kita boleh tengok lah bab mana yang kita lemah, bab mana yang kita okay. So daripada situ kita boleh tahu lah mana kita lemah, mana kita kuat eh. Okay, so boleh fix balik lah begitu. Okay, lepas tu try jawab balik. Okay, try jawab balik soalan yang kita dah jawab. Maksudnya soalan exam lah. Macam soalan trial tu, akan try buat balik. Okay, sebenarnya taklah susah sangat. Susah memang susah, tapi dia tak adalah susah gila. Maksudnya boleh jawab lah sebenarnya. Okay, so try jawab balik. At least sekali lah. Tapi kalau boleh jawab soalan yang sama banyak kali. Okay, last kali doa. Okay, itulah macam tadi akak dah cakap dah. Okay, so cikgu next. Okay, last kali motivation. Senang je, simple je. Ni memang prinsip akak daripada akak form 4. Just do it. Kau buat apa-apa pun, just do it. Sebab mak akak pun selalu cakap. Sebab kalau akak macam malas-malas apa kan, macam tak nak buat apa-apa, mak akak cakap apa, buat je lah. Nak tak nak, just do it. Macam tu. Okay. Lepas tu nampak tak cermin tu? Nampak kan cermin tu kan? Okay. Akak nak cakap kat sini, balik nanti korona kat rumah pun kan. Nanti tengok cermin, tengokkan reflection tu, siapa dalam cermin tu. Siapa lagi kalau bukan kita? Okay, so macam nak cakap kat sini, apa-apa pun, kita dah kunci untuk kejayaan kita sendiri. Okay,
Okay, macam kat bawah tu akak cakap, the world is harder than you think. Nanti korang after SPM, nanti korang tahulah betapa susah hari ni, dunia ni sebenarnya. Okay, if you yourself can change, it's your fault for not surviving. So kalau kalau bukan, macam ni, nak cakap, kalau bukan kau sendiri yang berubah, kalau kau fail nanti, kalau kau tak boleh nak survive nanti, bukan salah orang lain, salah kau. Ah, macam tu. So kalau tak nak salahkan diri sendiri, tolonglah berubah. Ah, macam tu. Okay, dah. Cikgu, next. Okay, so last sekali, biru bidang. At mat 1.73. Korang punya target kan? Okay, akak cakap good luck untuk semua. Okay, may Allah bless you guys. Doakan batch akak pun berjaya dunia akhirat. Okay, so terima kasih sebab sudi nak dengar kat punya bebel ni yang tak apa-apa ni. Terima kasih juga kat cikgu, cikgu Zati, cikgu Ruzaini sebab bagi peluang akak cakap ni. Terima kasih banyak-banyak sebab ajar batch kita orang ni, batch kita orang yang tak berapa nak baik sangat ni. Okay. Terima kasih pada saudari Ilya. Seterusnya saya menjemput saudara A'la. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. First, Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. First, pengalaman belajar MA. MA ni first memang nampak susah, sini susah gila. And kau kena tanamkan minat tu. Okay, kalau aku, aku je. Saya lah. Kalau saya, saya lebih suka buat latihan admin ni petang-petang. Jadi kat orang lah, ada orang boleh buat petang. Biasa petang-petang orang main kan. Jadi saya senang-senang. Macam main petang tu, petang esok tu, tak main. Buat, buat apa tu? Buat latihan petang-petang. Second, buat je apa yang cikgu suruh. Macam time PKP first tu, time cuti first tu, PKP tu, cikgu bagi homework berlambak gila. Memang berlambak. Serius. Tapi time tu juga lah printer rumah rosak. And then saya pergi kedai. Terpaksa lah pergi demi admin kan. Kita pergi kedai, kita print je banyak-banyak. Bayar. Bayar-bayar. Yang penting kau dapat print, dapat buat homework yang cikgu suruh tu. Okay, nak sekali lagi satu. Nak tahu tanda-tanda kau faham atau tak soalan, konsep, bab, semua. Nak tahu tanda-tanda dia ialah kau dapat ajar orang. Kau dapat ajar orang. Okey, kalau kat grup, kalau kat contoh macam grup-grup muda saya, saya ajar seorang kan. Contoh, semua dah try. Lepas tu seorang pun tak dapat. Jadi saya ajar seorang je. Jadi saya suruh dia ajar member yang lain. Supaya dia dapat, dia faham dan dia dapat, dan dia dapat ajar. Itulah tips dia. Lepas tu, dia satu, macam dia, siapa cakap tadi yang pasal buku teks Hang Musin tak? Buku teks tu. Cikgu Zaini selalu cakap, banyak soalan SPM dia selit-selit sikit. Dia selit, nampak macam kecil-kecil tu dekat buku teks tu. Tapi itulah soalan dia. Soalan dia macam senang. Kat buku tu. Jadi saya macam ambil masa ikut bila-bila lah. Kalau ada masa free, saya tengok buku teks. Usia-usia mana yang ada tepi-tepi soalan tu. Nanya soalan buku teks KBSM ni macam soalan dia agak function ke lah. Soalan dia susah-susah sikit lah ujung-ujung ni. Macam ada masa, ambil masa, cari masa, buat. Lagi satu, seterusnya buat. Kan kalau buku kerja tu kan ada latihan yang ulang-ulang kan. Macam untuk soalan sama ke, ulang-ulang ke. Tapi dia soalan tu tukar, jadi ulang-ulang ke dekat buku kerja. Lepas tu, cikgu suruh buat, kau buat je. Buat je, cikgu tak suruh, kau buat je. Kau dah belajar lah. Kau dah belajar, lepas tu kau buat je yang apa yang cikgu suruh buat tu.
Okey, lepas tu sebenarnya yang malu-malu nak tanya ni time PKP ni yang bagus, serius. Sebab kau malu-malu nak tanya kan dekat sekolah kan. Mana nak tanya kat sekolah time cikgu ada, mana nak tanya cikgu free pun malu nak tanya. Lepas tu time PKP ni serius bagus. Kau tanya, kau PM aja cikgu. Confirm dapat. Eh, kau buat dulu lah, jangan tak buat lah, buat dulu. Apa-apa pun buat dulu. Yang malu-malu ni, kau PM je cikgu, insyaAllah cikgu jawab. Okay. Lepas tu lagi. Lagi satu, seterusnya jaga hati member. Jaga hati member ni penting tau. Tak tahu kenapa, sebab ada satu alkisah ni. Sebab cikgu saya ni suka buat ujian tau. Ujian lepas habis bab ke cikgu buat ujian. Ujian untuk bab tu lah. Lepas tu cikgu cakap apa nama dia? Esok tu ada ujian. Lepas tiba malam tu aku ada gaduh dengan seorang ni. Tergaduh lah, tergaduh. Sebab apa, isu kecil je. Lepas tu lepas tu esok tu ujian. Ujian yang cikgu cakap. Ujian, lepas tu jatuh. Jatuh teruk lah. Lepas tu macam koyak lah. Tak tahu sebab apa. Lepas tu aku syak. Saya syak sebab ni lah. Sebab gaduh ni. Lepas tu malam atau petang tu sedikit minta maaf. Alhamdulillah. Lepas tu lepas tak gaduh. Lepas tu macam biasa jimit, jangan lupa masuk. Masuk je. Masuk je. Tu ikut je apa yang cikgu suruh buat tu. Okay, lagi satu, jangan bandingkan cikgu lah. Ini penting, jangan bandingkan cikgu. Macam, kan ada dua cikgu MN, kan? Cikgu Zaini dan cikgu Izzati. Yang kau bandingkan cara doang. Dua-dua ni cara ada dua-dua ada kebaikan dia. Serius. Dua-dua ada kebaikan dia. Kau jangan bandingkan langsung lah. Memang tak elok banding-bandingkan cikgu ni. Jangan lah, jangan. So, umat, apa yang cikgu suruh buat. Okay. Last sekali, doa. Doa penting. Lepas tu, apa lagi? Tu je lah kot. Sekali masih. Okay. Terima kasih kepada saudara Ala atas perkongsian. Seterusnya saya jemput kedua terakhir, saudari Ilham. Okay, semua dengar? Dengar. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Okay, pertama kali saya ucapkan terima kasih lah kepada pengerusi majlis. Okay. Dan panitia admit, Cikgu Zati dengan Cikgu Zaini. Okay. Okay, dia saya guna aku je lah aku eh. Macam tak biasa guna saya. Okay, first dia macam pasal admit ni, dia macam memang satu benda je lah. Satu benda yang kita kena admit, memang kena rajin. Biasanya memang dua benda tapi tak apa, kita buat satu je. Dia, sebab so, rajin ni memang tak rajin sesungguh sama dua-dua. Tapi memang penting ada dua tu kan. Sebab dia macam rajin ni dia besar. So kita nak kata rajin ni kita buat latihan, rajin tanya cikgu, rajin stay up. Tak ada stay up, tapi dia macam tak ada, jangan stay up lama sangat. Dalam satu tu okey lah. Okey. Okey, lepas tu nak cerita macam pengalaman ke lah, pengalaman. Dia macam first, okey, korang tahu kan yang aku ni memang boleh go lah dengan admit, mad end. Yeah, so dia macam tak
dari masa dari mula form 4 tu, kita macam kita tak expect, kita kan tak pernah tak tahu lagi admit kan. Kalau tanya senior-senior kata admit susah, semua susah kan. Tapi memang memang kita macam dah dimomok-momokkan benda yang buruk lah. So bila masuk form 4 dia jadilah benda kita tak expect. So kan kalau kelas cikgu Zati kan kita ada buat apa tu, ujian setiap subtopik tu lah. So macam first aku dapat ujian, first buat ujian pun, first dapat result tu, kita macam aku pun tak expect lah. Boleh je admit ni kita buat macam ni. So macam boleh lah, memang boleh go on lah admit ni. Ingat tu susah tapi boleh lah. So bila kita dah buat latihan banyak-banyak, banyak tanya cikgu, so kita dapat stabil dengan result setiap satu topik tu kan. Setiap satu topik ada ujian, so kita dapat stabil dengan result tu. Tak adalah bawah sangat, so okey lah. So, tapi time form 4 tu memang jangan, time form 4 tu jangan overconfident. Time form 4 tu memang nampak semua mudah, serius. Time form 4 tu memang nampak semua mudah. Macam tak ada mudah, macam boleh lah. Macam aku pun, macam time form 4 dapat result baik. Tapi tiba-tiba naik form 5, pisang sikit lah. Okay, sebab time form 4 kita mungkin semua tu cikgu nak bagi kita perangsang kot. Bagi macam soalan-soalan okey dulu kan. Tapi naik form 5, lagi lepas PKP tu, memang tak tahu apa jadi lepas tu. Memang blank kot. Lepas time lagi-lagi time diagnostic kan. Time diagnostic macam masa time diagnostic tu first time aku rasa macam pada admit ni macam susah lah ni tiba. Sebab dia macam selalu kita dapat buat tau 25 soalan tu dalam 2 jam. Lepas tu tiba-tiba lah time tu aku tak dapat buat. Macam pelik. Tapi mungkin lah tu sebab kita selalu overconfident. Lepas tu memang itulah efek dia, overconfident sangat. So okay, lepas diagnostic tu aku macam dapatlah pengajaran sikit lah. Sebab lagi pun masa PKP tu memang hilang kot. Boleh dah, salah lama cuti kan. So lepas diagnostic tu aku pun stay lah. Tanya cikgu. Memang okay, pasti soalan tu memang banyak, memang kena buat. Soalan trial negeri tu memang banyak. So, tanyalah siapa, tanyalah cikgu. Urgent kan tanya cikgu. Lepas tu kalau korang guru muda kan, guru muda tu memang layanlah anak murid tu baik-baik, sumpah. Sebab admit ni kita tahu memang subjek yang penuh dengan emosi. Memang emosi. Kalau tak dapat nanya, yes. Kalau ada yang gagal naik, tak apa. So memang kalau anak murid kau tanya tu, jangan biarkan dia tercicir. Lepas tu, yang boleh tercicir. Kalau dia tercicir, dia macam boleh jadi dia terasa hati dengan kita kan. Lepas tu, itulah. Boleh efek juga. Redor dia semua. Ya, dia sebenarnya benda yang pengalaman ni, dia pernah jadi sebenarnya. Okay. Lepas tu, nak cerita juga lah. Admit ni pun memang macam, memang subjek yang penuh dengan kenangan kan. Macam kita boleh nampak macam mana kita yang member kita struggle gila-gila sampai tak main petang, cabang lah tak main petang. Lepas tu banyak-banyak member kita yang pulang balik dari bilik cikgu. Lepas tu time malam-malam stay up memang lagi sebelum paper admit malam. Biasanya memang tak elok pun stay up admit ni. Malam-malam admit jangan stay up. Serius. So time sebelum exam admit tu jangan stay up. Sebab admit ni satu subjek yang memang, okay, admit lah. Kita umumkan, admit ni memang subjek yang kita guna otak kan. Memang dia memenatkan otak. Macam aku lepas paper 1 mesti paper 1 habis aku tertidur tu. So penat gila tengok paper 1. Paper tu barulah dapat macam kita refresh otak kita. So macam tu just sikit tips. Itulah, jangan stay up. Lepas tu memang kena rajin lah. Dia memang tak boleh
tak boleh lain. Memang kena rajin je. Usaha banyak. Buat latihan setiap hari. At least macam Cikgu Siti kata, at least sehari buatlah satu soalan. Satu soalan paper one. Korang sama je format kan lah. Paper one. So macam dia at least sehari kita dapat, tak adalah benda tu hilang. At least benda tu ada sikit lah. Time, kalau time tengah exam kan, admit selalu dalam minggu-minggu yang terakhir kot. Minggu tiga, empat yang tu. So tapi jangan minggu satu dengan dua yang time exam BM sejarah tu kita tinggal admit. Kita at least petang-petang tu buat sikit. Petang-petang yang tinggal, sebab memang nanti tiba-tiba ya, minggu yang minggu ketiga tu kau nak push balik admit. Tak dapat lah. Kalau kau boleh dapat tu memang kau boleh je sebenarnya, tapi kau kena memang kena tajam rajin lah. Dah sekejap, nak cakap sikit. Lepas tu, yep, lupa point. Okay, macam tips biasa lah, memang kena hormat cikgu lah. Hormat cikgu tu memang penting lah. Sebab memang benda tu akan efek kita. Kalau kita tak dapat ada dua cikgu, ada dua orang-orang tu memang efek lah. Lepas tu, macam as kita ni pun tahfiz kan, memang kena yang jaga Quran tu. At least, kalau boleh lah, kalau boleh time antara paper 1, paper 2 tu, tak payahlah belajar. Serius. Sebab kau dah belajar dah lama gila kan. At least kau macam ambil lah masa tenang diri. Sebab bila kalau kita push juga, takut dalam exam kita blank, shock kan, tiba. So kita pergilah kitanya minda ni suci sikit, tenang-tenang. Okay. Lepas tu okay, so point dia pun dah banyak yang member aku cakap ni, so semua memang berguna point tu. Macam aku admit lah memang benda tu memang penting, walaupun apa tu? Walaupun dia macam klise tapi memang penting lah, serius. Okay, lepas tu kalau korang nak lebih sikit pun, macam nak advance sikit lah, korang boleh je. Lepas tu tak payahlah buat latihan satu sehari je, macam sikit sangat kan. Tapi buatlah banyak sikit. Paper tu pun kena mantap dengan paper tu. Walaupun memang soalan macam paper tu memang senang-senang sikit kan. So memang kena mantapkan juga. Lepas tu okay, ni memang dia memang dah cakap lah, dah dua orang cakap kot. Yang soalan senang ni jangan kita hirau kan, jangan kita tak peduli pula. Soalan senang ni memang peduli, serius, memang kena peduli. So aku pernah lah, memang soalan senang tak dapat buat. Korang tahu kan yang julat tu kena ada bracket, tu tertinggal pun memang fisyen. Dia, kita pun sebab memang kita dah over confident, kita dah dapat benda simple, benda senang semua tu. So kadang-kadang itulah Ilya kata silly mistake. Memang silly mistake tu yang banyak, serius. Memang paling sakit lah. Okay, dah diorang kata. Okay, lepas tu admit ni korang, kalau okay ni memang berguna ke lah. Kalau aku lah, kalau aku belajar, okay at least soalan susah, tak kisah soalan apa-apa pun lah, kita buat lah sekali. Kalau susah mana pun kita buat sekali, cuba sekali. Tapi lepas tu kita belajar guna jawapan. Kalau aku memang aku suka belajar guna jawapan. Serius. Kalau tak dapat lah, kalau dapat buat apa nak belajar guna jawapan kan. Kalau tak dapat setelah jawapan tu, kita try sampailah kita dapat jawapan yang sebenar. Dapat sama dengan jawapan belakang. Sebab entahlah. Sebab kalau aku memang lagi prefer tengok jawapan. Sebab tu lah. Okay. Jom. Okay, and last. Okay. Lepas tu yang pasal, so admit ni, tolong lah. Itu point dah, point tu dah. Jom. Lepas tu pasal admit ni, tolonglah rajinkan buat latihan. So kena buat latihan. Latihan memang kena banyak. Kalau korang tak buat latihan, aku rasa tak dapat. Supaya kita boleh jumpa banyak corak. Sebab memang setiap tahun dia memang soalan bab sama, tapi corak dia memang lain. Kita memang tak expect, kadang kita tak expect pun ada corak macam tu kan. Pattern dia macam tu.
Tapi kalau kita tengok mata Cikgu Zati semua, tak kisah nota mana pun, dia ada dah disimpulkan dan pattern apa yang mungkin akan keluar. Ha. Tapi tu mungkin, tapi jangan terkejut lah kalau keluar pattern lain. Kau kena memang kena bersiap sedia lah. Memang kena buat banyak latihan supaya kita nampak corak tu. Konsep memang paling penting lah, konsep. Konsep tu kalau boleh memang kau kena dalam hal habis. Kena bagi memang kau lah, memang korang dah boleh apa-apa soalan yang keluar pun dapat. Sebab kalau konsep macam mistake sikit, tak dapat sikit konsep tu, memang soalan-soalan mudah boleh jawab, tapi soalan susah dia macam memang tak dapat lah. Sebab soalan susah ni dia putar belik kan konsep tu. Kalau korang tengok lah, dia memang putar belik konsep tu. Tapi kalau kita berbalik pada konsep asal, memang kalau konsep kau kuat, rasa boleh jawab. InsyaAllah boleh jawab. Lepas tu memang, lepas tu last kita memang banyak-banyak doa lah. Sebab kita dah usaha semua. Memang klise sikit tapi tak apa lah. Memang kena banyak doa. Kalau boleh, ibadu tu jangan fly malam. Jangan tidur. Itu tapi tu nanti kat sekolah lah. Jadi kalau kat rumah buat juga. Kena buat rumah. Jangan tidur lambat. Lepas tu, tu je sangat jelas. Okay. And dah, tu je kuat daripada aku. Okay. Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada saudara Ilham atas perkongsian yang bermakna. Seterusnya saya jemput kelas saudara Amirul Syahmi. Hello. Macam mana kan? Assalamualaikum. Okay. Yes, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada penulis, kepada Cikgu Zati dan Cikgu Rizali kerana menjemput saya ke majlis ini. Okay, saya rasa semua benda dah, apa saya nak cakap sebenarnya, semua dah ada orang cakap. So saya cerita pengalaman saya melalui haid getir dalam admin ni dan macam ni saya atasi cabaran tu. Okay. Masa mula time form 4, saya memang minat admin. Jadi saya memang enjoy yang berjaya admin. Saya memang suka buat admin. Tapi saya masalah saya bila time exam. Macam masalah bila time exam je saya tak boleh tunjukkan yang saya pandai admin. Faham tak? Macam apa saya buat, saya tak edit. Macam benda kecil lah. Macam saya faham konsep, saya tak boleh nak applykan dalam soalan tu bila saya buat soalan dalam exam. So saya pun struggle. Masa time form 4, saya setiap malam. Tak ada, setiap malam. Macam saya bila malam, saya stay up dalam sampai pukul 2 macam tu, saya geli-geli ke subjek. Contoh yang time form 4, saya buat admin dengan bio. Saya geli-geli kan lah, saya ada buat jadual. Okay, malam ni, macam ni. Tu sampailah periksa pertengahan tahun, saya dapat A-. Lepas tu saya nampak lah macam boleh go ni, macam boleh bawa ni. Macam saya boleh adapt cara pembelajaran admin tu. Lepas tu, saya boleh tolong orang lain. Sebab pertengahan tahun tu ramai juga yang macam target nak score MAT tapi tak dapat. So walaupun saya dapat score sikit je, tapi saya try lah bantu kawan-kawan yang lain. So apa yang saya buat ialah start pada lepas exam pertengahan tahun form 4, saya ajar orang. Dom saya adalah 2-3 orang dom saya. Dalam setiap malam macam tu, saya akan buat kelas. Buat kelas tu, kita bincangkan soalan MS, kita buat soalan pasir. Soalan pasir, kita discuss apa yang konsep-konsep juga ajar. Kita banyak bertukar-tukar pendapat. Tak? Walaupun orang yang saya belajar tu tak pandai MS. Tapi hasil pertukaran pendapat dan perbincangan tu dapat, macam mana dia dapat timbulkan idea penyelesaian MS tu,
dengan seronok, faham tak? Sebab kita buat sesama, kita buat dengan kawan-kawan. Dia macam Aiman ni, dia tak best struggle seorang-seorang. Ha, dia macam pisan. Macam kalau kau buat dengan kawan-kawan, kau gelak, enjoy, Masya Allah, kau trust the process. Ha, lepas tu, ha, macam tu lah saya buat kelas sampai akhir tahun. Ha, saya dapat baik solid je. So, lepas tu start pada form 5, saya macam tengok balik apa yang saya salah buat masa form 4. Faham tak banyak? Saya struggle stay up tapi dapat A solid. Orang lain tak stay up pun dapat A plus. So saya macam kaji balik cara belajar, masa belajar saya. So start form 5 saya dah ubah. Saya start form 5 saya buat AMAT pagi. Pagi. Pagi saya buat AMAT. Saya ajak kawan-kawan buat AMAT. Lepas tu malam tu saya macam baca AMAT. Faham tak? Macam contoh kita dah buat pagi tadi kan. Dah buat, buat. Lepas tu malam tu tengok balik. Tu kalau tak faham, tanya kawan. Yang penting bila tak faham tu apa tindakan kita nak bagi kita faham tu. Bukannya kita macam biasalah kita buat AMAT tak dapat, kita stres seorang nangis sebagainya. Tapi AMAT sebenarnya dia disiplin kita dalam menyelesaikan masalah. Bukannya kita nak cari jawapan. Tapi cara kita, macam kesabaran kita nak cari jawapan tu. Bukannya it's all not about kau dapat jawapan, okay, nice. Dia macam kau dah, apa kau buat nak dapat jawapan tu? Lepas tu, admin ni kena confident lah, confident. Bila once dah dapat konsep tu, kena percayakan diri kau. Bila buat soalan, buat slow-slow, take your time. Ingat balik apa cikgu ajar, senaraikan keyword-keyword. Apa kita belajar, apply perlahan-lahan. Walaupun kadang-kadang salah, apa kita belajar apa kesilapan. Lagi banyak kesilapan kita buat, lagi banyak kita tahu yang kita, apa benda kita tak tahu. So, MA ni nak tak nak, kena rajin. Lagi banyak soalan kau buat, lagi banyak kau explore, lagi banyak benda yang kau tak tahu, kau tahu pasal diri kau. So, lagi banyak kelemahan diri kau kau boleh detect. Lagi situ, lagi banyaklah akan datang kelebihan kau dengan cara kau baiki kelemahan kau. Apa lagi? Okay. So, masa form 5, alhamdulillah lah. Macam dah improve pada form 4, saya lagi better pada form 4. Macam lagi perform. Lepas tu, sampailah trial. Trial di mana kegagalan berlaku kan. Time trial, okay. Ni cerita, sebenarnya rahsia tapi saya cerita sebagai pengalaman. Lepas habis paper 1 admit tu, saya tiba air mata saya menitik ke atas meja, membasahi slip peperiksaan. Saya tahu kenapa, sebab yelah kita dah belajar pada form 4, dah struggle. Tiba time trial tu kita rasa macam tak boleh buat. Kita rasa macam dibodohkan soalan. Faham tak macam asal tak boleh buat ni, asal selalu boleh, asal ni tak boleh. So, lepas saya dah melalui kejatuhan emosi dan mental tu, saya macam fikir balik, apa saya yang salah? Apa lagi tak cukup ni? Lepas tu, saya pun buat eksperimen tu. Saya ada guru muda saya, anak buah saya, buat eksperimen. Saya buat, okay, contoh, time tu, pasal tengah fokus belajar topik form 5. Tapi tiba time tu saya buat quiz ajar tajuk form 4. Tajuk form 4, saya buat quiz tajuk form 4, tajuk pembezaan. Soalan yang saya bagi soalan pembezaan basic je tapi orang tak dapat buat. Lepas tu saya dapat konklusi dia yang kita ni sebenarnya tak boleh buat soalan first, sebab first impression kita kat soalan tu. Macam orang-orang sebelum ni kata kan, kakak abang sebelum ni kata yang tinggal soalan senang. Macam kita biasa buat soalan susah, tiba time exam soalan senang kita tak payah jawab. Sebab kita terkejut tau, sebab kita dah lama tinggal. Itu antara satu sebab kita tak dapat jawab. Lepas tu lagi satu, masa. Serius, sebab bila saya buat balik soalan admit saya yang 9, saya boleh jawab. Macam
Macam mana cakap, dekat dalam dewan dengan luar dewan, dia lain. Ha. Jadi, kita kena latih diri untuk buat ikut masa tu. Kena latihkan diri dengan stres dalam dewan. Ha, macam kita buat latihan tu, bolehlah buat relax-relax je. Tapi kena sesekali kena latihlah ikut masa. Supaya nanti time dalam dewan, kita tak macam, kita biasanya memerlukan soalan tu masa yang panjang. Tapi dalam dewan tak cukup. Ha, itu masalahnya biasa. Kita kena latih penggunaan masa tu. Okay. Betul. Ni paling penting, kita jangan sesekali lah kita pandai rendah kat cikgu, pandai rendah kat kawan-kawan yang pandai. Maksudnya kalau kita nak tanya tu, tanya semua orang yang kita boleh tanya. Macam, jangan macam kita belajar, kita nak tanya orang ni je, tanya orang lain. Macam kita, dia boleh jawab ke soalan ni, kita macam ragu-ragu kawan kita tau. Dia macam, benda tu akan macam efek kat diri kita balik, dah akan kurangkan confidence level kita agak sebenarnya. Kita kena yakin dengan kawan kita, yakin dengan cikgu-cikgu kita boleh bantu kita. Lepas tu, okay, yang untuk yang pandai mat, tolong kawan-kawan korang. Macam saya buat 2 minggu, 11 PM, setiap malam saya buat kelas. Tapi tu kita buat kertas 2 je. Kita buat kertas 2, buat soalan pasal SPM. Tu waktu kita buat, lepas tu sampai lah 10 SPM, itulah yang mengejutkan, orang kata pasal 2. Senang. Macam baloi lah kita curahkan ilmu kita, usaha sama-sama. Kita jangan biarkan kalau kita yang terpandai tu tertinggal. Kita buat sama-sama lah. Dan bila kita buat sama-sama, kita capai kejayaan tu lagi best. Bagi kita buat seseorang. Okay. Lepas tu, okay, ni saya punya pengalaman saya untuk online kelas kat rumah. Okay, kalau saya, okay, pagi saya buat AMAT. Pagi saya buat AMAT, lepas subuh tu, buat AMAT sikit dia dalam satu soalan, dua soalan tu, dia just janji bagi ingat konsep tu. Bagi tak ada, bila esok, bila ada orang tanya tu, kau bila, supaya tak ada benda macam tu. Just bagi device, bagi melekat dalam otak kau. Lepas tu, malam tu, kita buat AMAT juga. Contoh kalau kita orang, kan lepas trial, cikgu bagi kita trial banyak-banyak kan. Kalau saya macam ni. Okay, malam ni, trial Kedah. Okay, lepas tu dah siap pun, okay, PUBG. Macam tu. Saya macam merancang masa saya. Saya tak stresskan diri saya. Saya dah buat latihan, tu relax, santai. Dah buat latihan, relax. Jangan push-push otak sebab kita buat AMAT ni, pakai otak. Tu kalau kita asyik kita beban-beban ke otak, jadi sampai satu tahap tu otak tu dah tak lego dah. So kau akan rasa macam blur. Dah blur lah. Dah tak boleh jawab mat tu, blur lah, depress semua apa. Dia just kena bagi diri kau masa. Kau kena faham diri kau. Kena tahu cara belajar. Tak boleh macam okay, orang lain tidur. Lepas tu aku tidur lah. Tak boleh macam tak semestinya orang struggle, kau kena struggle. Cuma kau kena cari cara struggle kau. Sebab setiap orang lain-lain cara dia. Itulah kunci kejayaan. Pada tu. Okay, lepas tu. Sekejap eh. Lepas tu, itu dapat raya. Lepas tu time SPM, time bulan SPM tu. Saya memang buat soalan mat hari-hari. Saya buat petang. Tapi saya bukan buat macam duduk atas meja seorang-seorang. Saya macam ajaklah saya punya anak buah guru muda. Lepas tu buka lagu, lepas tu buat ramai-ramai. Lepas tu buat relax. Dia just macam mana cakap. Saya dulu saya belajar dengan dengan enjoy. Faham tak? Enjoy the process. Macam make it fun. Jangan admit, lepas tu mesti kena belajar diam itu. Belajar happy-happy, belajar dengan kawan. Kena jadikan benda tu seronok. Apa benda yang kita rasa negatif, kita jadikan positif. Okay, itu time SPM. Saya buat sehari satu soalan. Kadang-kadang dua, ikutlah ikut mood. Kalau rajin, satu soalan tu sekejap dapat, buat lebih. Dan yang kedekut diri sendiri. Lagi banyak aku buat, kau juga yang dapat ilmu. Lepas tu, kalau ni
Kalau kawan tanya, janganlah macam, kau ni ni pun tak tahu. Ni takkan ni tak tahu. Macam mana? Diorang? Diorang rasa macam ketinggalan dari mat. Lepas tu bila diorang minta bimbingan, kau macam rendahlah dengan diorang. Ha, benda tu akan jatuhkan motivasi diorang. So benda tu yang akan buat orang give up. So kau sebagai kawan, kenalah bimbing dia. Kena bagi motivation. Kau tanya lah kawan-kawan yang lemah. Dah buat dulu soalan ni. Soalan ni okey tak? Dapat tak jawapan? Tanya dia. Kena catch up juga dengan kawan-kawan. Okay. Okay. Ni saya share kata-kata hikmah yang saya pegang. Dia, kalau kita tak faham, kita kena tanya. So kata-kata hikmah dia, a man who does not ask, a man who ask will be stupid for 5 minutes, but a man who do not ask will be stupid forever. Faham tak? Banyak perbezaan orang yang tanya dengan tak tanya ni. Orang yang tanya, kalau dia tak faham ni, dia nampak bodoh. Dalam 5 minit je, sama dia tanya soalan tu. Tapi orang yang tak faham, bila dia tak faham, dia tak tanya, dia akan bodoh selama 5 minit. So, nak tak nak kena lawanlah sifat yang negatif dalam diri kau. Untuk keluar dari comfort zone. Untuk kau jadi the better of yourself. Okay. Lepas tu ni last tips yang saya buat sendiri. Saya peribadi lah saya buat sendiri. Sebelum trial dengan 11 PM, saya listkan topik yang saya selalu lupa. Okay, contoh. Macam tajuk, okay, tajuk. Contohlah tajuk kita tak faham kan. Kita tulis. Contoh pembezaan. Kita macam lupa macam nak buat pembezaan kan. So, saya ambil satu kertas putih, kertas A4, saya tulis. Pembezaan, DYPDX, saya tulis. Macam mana nak buat pembezaan. Okay, contoh kalau terigu, kita lupa formula tu, saya tulis balik. Terigu. Dan cerita saya tulis lah apa semua yang saya selalu buat silly mistake. Nah, dalam satu kertas A4. Lepas tu esok pagi tu, masa pagi SPM tu, sebarang awal dalam 4-5 itu, saya tengok kertas balik. Lepas tu saya tidur. Sebab saya ikut kata Abang Idham. Nak buat embed ni, kena bagi otak rest. So saya baca nota yang apa yang saya tak faham tu, saya dah ingat balik, okay clear. Lepas tu dalam pukul lepas saya tu, saya tidur balik. Lepas tu, alhamdulillah. Otak tu tak adalah rasa macam bila pagi-pagi, kau bangun tidur, lepas tu tengok formula buat banyak. Macam stres tau. Lepas tu masuk dewan, dia dah tertekan, dia dah blank. Tu yang bahaya tu. You just, kau kena tidur awal, banyakkan rest, kosongkan minda, positif. Doa banyak-banyak. InsyaAllah, Allah mudah. Sekian daripada saya. Okay, terima kasih kepada saudara Amirul Syami yang merupakan tetamu terakhir. InsyaAllah harapnya semua pelajar 3-5 dapat ambil input dan salin ataupun dapat perkara yang bermanfaat untuk kita semasa di rumah ni ataupun semasa sebelum nak menghadapi peperiksaan. Jadi saya mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Huzaini dan Cikgu Cizati kerana sudi membuat program ni, dan juga kepada abang-abang dan akak-akak yang sudi luangkan masa bagi motivasi kat kita lah, insyaAllah. Jadi jika tak ada apa-apa, insyaAllah kita tangguh majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-As.